kalau kita nak orang tu panjang cerita lah. Tapi ayat apa yang rupa runtuh yang sepuk tentang munafik. Dan dalam hidup kita hari ini, kita akan ketemu. Sampai Nabi di Mekah, Islam dan kafir. Bila Nabi berhijrah ke Madinah, ujung ujungnya cubaan suara 1, 2, 3. Cubaan suara. Cubaan 1, cubaan 2, cubaan 3. Wa iza khalau ila syayatinihim, ha bila dia balik jumpa buat-buat dia alik belakang tu, ha tu bit situ qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Ha kita sebenarnya dok, ha kita dok, kita buat main dengan buat-buat tu tu, dengan buat-buat tu lebat dengan betul bendu. Buat tu lebat ni buat betul bendu. Orang-orang munah orang betul bendu. Mudah orang kecek. Orang kecek molek sikit wajah gerak cahaya. Ha kat belakang tiba, ha kat belakang ambil keluar nak makan buat-buat tak lepas. Ah tu lah ni orang buat ngaji ni istilah tak lepas. Orang hok nak perjuangan Islam ni nak tegak selah orang buat ngaji ni tak lepas. Apa-apa tak lepas belakang ni. Ah apa-apa tak lepas boleh buat gapo. Pandai kau dak meretah gapo. Orang buat ngaji. Guna istilah tak lepas ni. Ah lebay, warna lebay. Ah boleh buat gapo duduk dalam kerajaan 17 bulan. Dalam tahun 1990 Masehi, kita telah memenangi pilihan raya di Kelantan sebagai sebuah pasukan pemain yang kecil. Rakyat berpakat menabur benah Islam yang tidak memisahkan Islam dari politik sebagai ganti pada sistem sekular yang sempit. Perkara pertama saya buat waktu saya pegang jawatan MB, saya panggil gawai kewangan negeri, Datuk, sebanyak mana wang kerajaan di dalam bank ribawi, tarik semua masuk dalam bank Islam. Kelantan orang yang pertama memberi peluang pada pegawai dia cuti 2 hari seminggu. Dulu Kelantan hanya hari Jumaat. Saya tambah 1 hari lagi, Sabtu. Strategi merakyat membangun bersama Islam dilancar pada 6 Mei 2014 dengan 3 tonggak, keberkatan, kemakmuran dan kebajikan. Bagi merealisasikan objektif tonggak 3K ini, kerajaan telah merangka Pelan Strategi Kelantan Melangkah ke Hadapan 2016-2025. Kita dapat mendirikan sebuah kerajaan yang menjadikan Islam sebagai dasar pentadbiran. Dan kita berusaha untuk mendekatkan tuntutan Islam dalam pentadbiran dan budaya hidup masyarakat negeri Kelantan ini. 3 fokus utama turut diberi perhatian oleh Ustaz Mat bagi merealisasikan dasar merakyat membangun bersama Islam, iaitu mencipta peluang pekerjaan untuk rakyat melalui pembangunan industri hiliran, kebersihan dan keceriaan serta penghijauan negeri, dan menangani gejala sosial dan aktiviti maksiat. Yang amat berhormat Menteri Besar Ustaz Datuk Bentara Kanan Haji Ahmad Yaakob turut memperkenalkan sistem dan budaya pengurusan iktirafi pada 2019 ke arah menyediakan sumber manusia yang profesional, cemerlang dunia dan akhirat. Prestasi kewangan negeri bagi tahun 2019 disifatkan yang terbaik apabila mencatat pungutan hasil sebanyak RM1.02 bilion. Tahun 2019 juga merekodkan lebihan kewangan sebanyak RM45 juta, rekod surplus 3 tahun berturut-turut. Pertumbuhan KDNK Kelantan turut mengatasi pertumbuhan KDNK Malaysia iaitu 5.3% berbanding 4.3%. Paling membanggakan, Kelantan terus cemerlang dengan rekod bersih sifar rasuah selama 30 tahun. Memasuki tahun 2020, Yang Amat Berhormat Menteri Besar telah melancarkan Pelan Induk Pembangunan Mampan Negeri Kelantan 2019-2023 ke arah menjayakan strategi lautan hijau dalam mendepani cabaran revolusi industri 4.0 sekaligus mengumumkan beberapa projek induk. Projek Pelancongan Hijau Lodging Highland, projek pelaburan di Bandar Baru Tunjung, projek pelaburan di kawasan khas Tuk Bali, projek menaik taraf Kota Baru sebagai bandar mampan dan pintar, projek pembangunan industri global bioplastik. Selepas 43 tahun, PAS kembali menyertai Kabinet pada Mac 2020. 2 orang menteri dan 3 timbalan menteri dari PAS Kelantan diyakini akan menyemarakkan lagi pembangunan di Kelantan. Hubungan di antara kerajaan negeri dan persekutuan pastinya akan saling melengkapi dan bantu-membantu demi kesejahteraan dan kemakmuran rakyat. Menuju cita-cita inilah seringkali saya menyebut visi yang telah kita gariskan agar ia benar-benar dihadam oleh semua peringkat pendukung kita di Kelantan, iaitu kita menjadikan Kelantan sebagai sebuah negeri yang terlaksana nilai-nilai hidup Islam dan mendapat keredaan Allah, hendaklah sentiasa dipasang di dalam sembari semua yang diamanahkan untuk memikul tanggungjawab sebagai pemimpin di dalam masyarakat. Tiga dekad pentadbiran membangun bersama Islam, Kelantan sebagai sebuah model kerajaan. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma'alamtana innaka antal alimul hakim, wa la hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim, amma ba'd. Yang dihormati lagi dikasihi yang berhormat Datuk Seri Haji Tuan Ibrahim Tuan Man, Timbalan Presiden PAS. Yang berhormat Datuk Haji Siti Zailah Mohd Yusoff, Lalu Jawatankuasa PAS Pusat merangkap Ketua Dewan Muslimat PAS Negeri Kelantan, Staf Kepimpinan Badan Perhubungan PAS Negeri Kelantan, ahli-ahli yang berhormat, seluruh kepimpinan PAS di semua peringkat, muslimin dan muslimat, sidang penonton yang saya kasih sekalian. Alhamdulillah, pada malam ini kita dapat meneruskan kembali siri ceramah Maya Isu Semasa kita. Yang insya-Allah bersempena pada hari ini sambutan ulang tahun PAS yang ke-70. Alhamdulillah pada malam ini kita dapat teruskan bersiaran dalam ceramah Maya Isu Semasa kita ini. Yang insya-Allah banyak maklumat-maklumat yang akan kita sama-sama hadami selepas daripada ini, hasil daripada ceramah yang akan disampaikan oleh pimpinan-pimpinan kita yang akan kita teruskan selepas daripada ini. Sidang penonton yang saya kasih sekalian, pada malam ini bila sama-sama kita panjatkan setinggi-tinggi syukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala Kerana kita dapat meneruskan siri ceramah maya ini walaupun dalam keadaan perkembangan semasa situasi politik dalam negara kita yang alhamdulillah kita diuji dengan sedikit ujian oleh Allah Subhanahu wa taala, tetapi alhamdulillah dengan izin Allah kita dapat bersama-sama dalam kerajaan Perikatan Nasional yang masih utuh sehingga ke hari ini insya-Allah. Memulakan majlis kita pada malam ini ialah sama-sama kita membaca Al-Quran Al-Fatihah. Auzubillahi minasyaitanir rajim. Alhamdulillah tuan-tuan dan puan-puan sidang penonton yang saya kasih sekalian, sebelum kita teruskan ceramah kita, jangan lupa untuk like, share dan sebarkan seluas mungkin siaran langsung kita pada malam ini, khususnya page Kelantan TV yang insya-Allah akan di-share oleh banyak-banyak page lagi selepas daripada ini insya-Allah. Mudah-mudahan kita dapat sama-sama mendengar kupasan dan juga taujihat daripada pimpinan kita untuk kita sama-sama hadami dan sama-sama kita ambil sebagai buah kilah kita untuk berdepan dengan masyarakat, dengan netizen, dengan orang ramai, khususnya dalam situasi perkembangan politik semasa yang berlaku pada hari ini. InsyaAllah tuan-tuan dan puan-puan sekalian, sebelum kita meneruskan, sebelum saya menjemput Yang Berhormat Datuk Haji Siti Zailah Mohd Yusoff, Yang Berhormat kalah kita untuk memulakan siri ceramah yang pertama pada malam ini, marilah sama-sama kita saksikan video inisiatif dalam perkhidmatan selama 17 bulan Yang Berhormat YB kalah kita. Sama-sama kita saksikan. Alhamdulillah tuan-tuan dan puan-puan sekalian, sidang penonton yang saya kasih sekalian, berikutnya tadi kita sama-sama saksikan video inisiatif dalam perkhidmatan sempena yang berhormat Datuk Kalah kita bersama-sama memacu Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat. Alhamdulillah pada malam ini kita bersama-sama dengan yang berhormat Datuk Hajah Siti Zailah Mohd Yusoff atau lebih mesra dengan panggilan manja YB Kak Lah, untuk sama-sama memberi pencerahan perkembangan semasa, situasi politik semasa hari ini dan perkongsian banyak lagi maklumat yang insya-Allah kita akan sama-sama hadami selepas daripada ini. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, sedang penonton yang saya kasih sekalian, sekali lagi jangan lupa like, share dan sebar seluasnya page Kelantan TV khususnya Ceramah Maya Isu Semasa kita pada malam ini. Sidang penonton yang saya kasih sekalian, untuk itu marilah sama-sama kita mendengar ceramah dan juga penyampaian maklumat yang sama-sama kita hadami. Marilah sama-sama kita mendengar ceramah yang akan disampaikan oleh yang berhormat Datuk Hajah Siti Zailah Mohd Yusoff atau yang berhormat Kak Lah kita untuk memulakan siri ceramah Maya Isu Semasa pada malam ini. Untuk itu majlis dengan sukacitanya menjemput dan mempersilakan. Takbir. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbi shrahli sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. La hawla wa la quwwata illa billah al-'aliyyil 'azhim. Qala Allahu ta'ala fi Qur'anil 'azhim a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم إذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, dan ingatlah ketika Allah berfirman kepada mereka, sesungguhnya kami menjadikan manusia ini sebagai khalifah. Inilah besarnya tugas dan peranan kita sebagai manusia di muka dunia. Terlebih dahulu saya mengucapkan terima kasih kepada pengurusi majlis kepada Ustaz Ridwan Muhammad yang dihormati, yang berhormat Datuk Seri Tuan Ibrahim Tuan Man selaku penceramah kita, selaku timbalan presiden kita, yang dihormati seluruh staf kepimpinan Badan Perhubungan PAS Negeri Kelantan, kepada semua sidang penonton yang dihormati sekalian ya, yang sama ada di rumah, di alam maya sekarang ini ya. Saya ucapkan terima kasih kepada semua yang mengikuti siaran ceramah maya kita pada malam ini. Alhamdulillah adalah keluarga bersama, semoga ini menjadi satu pengisian ilmu bersama insya-Allah. Untuk kita sama-sama rapatkan ukhuwah di samping kita untuk menambahkan ilmu kita insya-Allah. Hadirin hadirat muslimin muslimat yang dihormati sekalian. Tapi dahulu saya mengucapkan setinggi-tinggi tahniah kepada Badan Perhubungan PAS Negeri Kelantan di bawah lajnah penerangan yang telah mengajukan program ini dalam suasana pandemi yang ada pada hari ini. Maka ceramah maya ini adalah satu alternatif bagi kita untuk kita memberi maklumat yang sudah tentu ramai yang rindukan ceramah. Saya sendiri pun sudah lama tidak tampil ke halayak berdepan secara fizikal kerana kekangan yang ada. Tetapi kita memanfaatkan platform media baru yang ada pada hari ini untuk sama-sama kita berhubung walaupun kita berada di tempat yang berbeza insya-Allah ya. Dan terlebih dahulu saya ingin ingatkan kepada diri saya juga dan kepada semua supaya sama-sama kita mematuhi SOP ya yang telah diarahkan oleh kerajaan, sebab kita masih lagi dalam berdepan dengan suasana pandemik COVID-19 dan hari ini alhamdulillah kes COVID dalam negara kita telah menurun ya. Hari ini ke angka 17,672 kes walaupun sebelum ini melebihi daripada 20,000 kes. Jadi kita harapkan insya-Allah suasana pemulihan COVID-19 dalam negara kita ini semakin baik, dan saya harapkan insya-Allah semua pihak terutama ibu bapa pastikan jaga diri, jaga keluarga, jaga anak-anak kita ya, untuk sama-sama kita putuskan rantaian COVID-19 ini supaya kita menang bersama insya-Allah ya. Dan saya mengambil kesempatan ini juga untuk sama-sama merakamkan setinggi-tinggi tahniah kepada Yang Amat Berhormat Datuk Seri Ismail Sabri bin Yaakob selaku Perdana Menteri kita yang kita kasihi, Perdana Menteri yang ke-9 yang telah dilantik oleh yang telah mengangkat sumpah di hadapan Yang di-Pertuan Agong kita, dan menjunjung kasih di atas kebijaksanaan tuanku yang telah menyelesaikan kemeluk politik dalam negara kita. Alhamdulillah dalam tempoh hanya seminggu, alhamdulillah kemeluk yang berlaku politik dan negara kita dapat diselesaikan dengan tenang dan baik, dan kita harapkan insya-Allah semua pihak dapat menerima keputusan ini dengan hati yang tenang dan terbuka, dan sebagaimana harapan tuanku dan harapan semua rakyat supaya kemelut ini berakhir dan kita kena satukan hati kita untuk bina negara kita, untuk masa depan negara kita insya-Allah. Dan saya mengambil kesempatan ini juga untuk mengucapkan terima kasih kepada mantan Perdana Menteri kita yang ke-8 iaitu Tan Sri Muhyiddin Yassin. Walaupun 17 bulan mentadbir negara kita, tetapi banyak jasa-jasa beliau yang telah taburkan kepada rakyat Malaysia. Saya harapkan insya-Allah supaya kerajaan baru pada hari ini insya-Allah akan meneruskan dasar-dasar baik yang telah ditinggalkan oleh Tan Sri untuk kita sama-sama teruskan, dan insya-Allah kita tambah baik mana-mana yang kekurangan insya-Allah. Dan saya mengambil kesempatan ini juga untuk mengucapkan selamat ulang tahun kepada Parti Islam Se-Malaysia PAS yang telah ditubuhkan bermula sejak tahun 1951 lagi, di antara parti yang tertua di Malaysia. Sesungguhnya jasa ulama-ulama kita sangat besar. Bagaimana ulama-ulama kita yang telah mencetuskan idea untuk menubuhkan persatuan ulama di Malaysia, kemudian diubah kepada Persatuan Islam Se-Malaysia, kemudian terus menjadi Parti Islam Se-Malaysia. Alhamdulillah perjuangan ulama sejak daripada belum merdeka sehingga sampai ke hari ini, kita lihat bagaimana jasa mereka ini sangat besar, dan kita sebagai pejuang Islam seharusnya kita meneruskan perjuangan ini. Ini adalah mata rantai perjuangan, menyambung perjuangan para anbiya, para rasul yang terdahulu, dan disambung oleh para ulama, dan kita adalah penerus pada perjuangan hari ini insya-Allah. Muslimin muslimat yang dihormati sekalian, alhamdulillah dalam ucapan pertama Perdana Menteri yang kita kasihi, bagaimana Perdana Menteri telah menyatakan menggunakan pendekatan keluarga Malaysia menjadi satu pendekatan baru untuk menjadikan negara kita menuju sebuah negara yang bersatu padu dalam berdepan dengan wabak ataupun berdepan dengan krisis COVID-19 ini, dan juga berdepan dengan krisis ekonomi ataupun isu kekangan ekonomi dalam negara kita hari ini. Ini adalah satu perkara yang saya kira sangat tepat dan sangat sesuai dengan suasana yang ada. Adalah menjadi harapan semua supaya kita sama-sama membantu untuk memastikan keharmonian, kesatuan, untuk semua pihak bersatu padu dalam berdepan dengan segala cabaran ini. Saya mengucapkan tahniah dan syabas kepada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri kita yang telah mengemukakan satu pendekatan keluarga Malaysia untuk menjadikan suatu pendekatan baru untuk memulihkan suasana krisis yang ada dalam negara kita. Kita mengharapkan insya-Allah selepas ini akan wujudnya sebuah negara kita yang penuh dengan kasih sayang, yang penuh dengan penghormatan, tidak ada lagi persengketaan, ya, tidak ada lagi perebutan kuasa, tidak ada lagi agenda peribadi, tidak ada lagi pengkhianatan dan sebagainya. Kita mengharapkan tanggungjawab ini dipikul oleh semua pihak, dan sudah tentu dalam nak mencapai konsep keluarga Malaysia ini memerlukan semua pihak mesti diperkasakan, semua pihak mesti bersatu padu. Dan dalam kita nak menentukan konsep, nak menuju kepada konsep negara Malaysia yang meletakkan keluarga Malaysia ini, negara yang berteraskan keluarga Malaysia ini, mestilah kita mempunyai hala tuju yang jelas, dan inilah sudah tentulah hala tuju ini mestilah bertepatan dengan perlembagaan kita sebagaimana perkara 3/1 Perlembagaan Malaysia yang meletakkan Islam sebagai agama persatuan. Sepatutnya inilah yang ditunjang untuk kita menegakkan ataupun mendaulatkan negara kita bagaimana menuju sebuah negara yang berjaya. Dan insya-Allah tak lama lagi kita akan menyambut Hari Kemerdekaan. Jadi sesuailah dengan sambutan Hari Kemerdekaan yang ke-64 ini untuk sama-sama kita membina sebuah negara maju yang penuh berintegriti, yang bersih, yang cekap, yang sama-sama kita dapat memulihkan, sama ada kita berdepan dengan cabaran penyakit COVID-19 ataupun depan dengan krisis politik yang ada pada hari ini. Tapi bagaimana cara untuk kita mencapainya? Bagaimana untuk kita menuju kepada kecemerlangan ini? Kalau kita lihat sejarah, sebenarnya sudah banyak bagaimana Islam telah menunjukkan kepada kita contoh kegemilangan umat-umat yang terdahulu, kejayaan negara-negara yang telah terdahulu daripada kita. Bagaimana mereka berjaya membangun sebuah tamadun negara yang berjaya kerana berteraskan Islam. Sebab Islam adalah satu-satunya agama yang lengkap, yang menyeluruh. Di dalam Islam meliputi bab pentadbiran, bab politik, bab ekonomi, bab munakahat, bab muamalat, bab rumah tangga, bab hubungan sesama manusia, sama ada peringkat antarabangsa, semuanya ada dalam Islam. Begitulah indahnya Islam. Malah kita lihat tidak ada suasana agama yang begitu lengkap nak banding dengan agama lain. Islam adalah satu agama yang lengkap, agama yang syumul, yang lengkap. Islam adalah agama yang diturunkan oleh Allah sebagaimana firman Allah Al-Quran, bismillahirrahmanirrahim, innad dina indallahil Islam. Sesungguhnya agama ataupun cara hidup yang diredai di sisi Allah hanyalah Islam. Wa man yabtaghi ghairal islami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Barang siapa yang mencari ataupun memilih yang lain daripada Islam, maka Allah tidak akan terima daripadanya dan di akhirat mereka akan termasuk dalam golongan orang-orang yang rugi. Kita sudah merdeka dah 64 tahun. Kita telah melalui berbagai fasa perubahan dalam pentadbiran negara kita. Kita telah melalui 9 Perdana Menteri yang telah dilantik dalam negara kita. Maka kita melihat ke depan. Apa masalah ia? Kita lihat berbagai isu masih tidak selesai. Masalah moral semakin teruk terlihat menimpa remaja-remaja hari ini. Kita lihat pelbagai isu, masalah rasuah tak berkesudahan, ataupun pelbagai isu yang menjadi kemelut dalam masalah politik dalam negara kita. Maka sudah tentulah pada pandangan saya peribadi, saya sebagai ahli parlimen, saya sudah berpengalaman di parlimen 20 tahun. Saya melihat sudah sampai masanya kita kena merubah negara kita, mentadbir dan mengurus negara dengan iman. Mentadbir dan mengurus negara dengan Islam. Kita kena ambil Islam sebagai penyelesaian. InsyaAllah, barulah kita akan berjaya melahirkan sebuah negara yang bersih, yang berintegriti, yang berjaya dan diberkati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Yakinlah, kita lihat bagaimana zaman kegemilangan Islam. Zaman kegemilangan pemerintahan Umar Abdul Aziz. Bagaimana makmurnya pentadbiran di zaman pemerintahan Umar Abdul Aziz. Sehingga tidak ada rakyatnya yang nak menerima zakat. Kemurahan rezeki yang Allah kurniakan. Apabila orang kaya nak mengeluarkan zakat, tidak ada seorang pun yang nak terima zakat sebab semuanya tak mampu, mereka sudah cukup, tak perlu kepada zakat. Hebatnya kekuatan ekonomi yang dibina dan diteras dengan Islam. Jadi kita nak negara kita menuju negara yang makmur dari sudut ekonominya, dari sudut pentadbirannya, dari sudut pendidikannya. Kita nak lahirkan pendidikan yang cemerlang. Kita nak lahirkan negara kita, negara yang berwibawa, yang dihormati, yang berintegriti, yang tidak ada rasuah dan sebagainya. Maka tidak ada pilihan lain iaitu dengan cara kita kena meletakkan paksi hala tuju negara kita adalah hala tuju yang jelas. Kita kena jelas bagaimana Allah Subhanahu Wa Taala amanahkan bumi ini untuk kita orang Islam. Allah Subhanahu Wa Taala amanahkan bumi ini untuk kita untuk takbirkan dengan cara yang betul. Jadi hari ini sebenarnya dengan kuasa yang diberi, sebenarnya inilah ruang terbaik. Saya menyeru kepada semua pihak, terutama bagi kerajaan yang ada pada hari ini supaya sama-sama kita realisasikan Islam menjadi agenda dalam pentadbiran negara. Sebenarnya mudah dan simple. Tak payah pun Islam. Tak susah pun nak melaksanakan Islam. Dan inilah sebenarnya yang akan mengisi kekosongan-kekosongan yang menyebabkan timbulnya masalah-masalah dalam pelbagai isu kerana mungkin kerana adanya kecurangan, adanya tidak ada keberkatan ataupun ada sesuatu yang bercanggah dengan perintah Allah. Jadi sebab itulah apa yang saya harapkan insya-Allah dalam kita nak membina sebuah negara maju ini, kita memerlukan kepimpinan yang beribawa. Kita memerlukan juga teamwork. Kita memerlukan pegawai-pegawai takbir. Kita memerlukan sistem perjawatan awam kita yang cekap, yang beramanah, yang berintegriti. Kita juga memerlukan sokongan daripada rakyat, masyarakat, daripada golongan NGO, kita guna golongan profesional, ilmuwan, supaya bersama dengan kerajaan. Kita juga memerlukan pembangkang juga bersama untuk membina negara. Contohnya, dalam kita berdepan dengan pandemik COVID-19, di mana seluruh dunia sedang berdepan dengan cabaran COVID-19. Kita tengok di negara-negara luar, pembangkang bersama kerajaan bagaimana untuk pulihkan negara, bagaimana untuk menyelamatkan negara yang sedang berdepan dengan cabaran wabak yang begitu besar. Tetapi sebaliknya berlaku dalam negara kita. Bagaimana sehingga berlakunya pertukaran kepimpinan dalam pentadbiran negara, apa yang sudah kita saksikan dalam negara kita. Jadi oleh itu kita kena ubah paradigma kita. Cara berfikir kita, tindakan kita, mesti kita ubah, kita mesti menjadi sebuah negara yang merdeka dari sudut akidahnya, yang bersih dari sudut amalannya, yang dari sudut ketinggian, berintegriti dari sudut akhlaknya, barulah kita akan menjadi negara yang merdeka, yang betul-betul dapat membawa negara kita ke mercu kejayaan dan disegani oleh lawan dan kawan. Jadi sebab itu dalam nak mencapai ini, terasnya mestilah berteraskan kepada Islam. Dalam kita nak, apabila sebut tentang Islam, saya teringat bagaimana pengalaman kami di Kelantan. Bersama dengan kepimpinan PAS di Kelantan. Alhamdulillah sampai hari ini 30 tahun lebih PAS pemerintah di Kelantan. Alhamdulillah. Masa zaman Allah almarhum Tuan Guru, bagaimana diterapkan nilai-nilai Islam yang sederhana, yang mudah, yang simple, yang akhirnya memberi kesedaran dan keinsafan bagaimana sebenarnya mentadbir negara ini adalah satu ubudiah kita kepada Allah. Mentadbir negara ini sebenarnya perhambaan pengabdian kita kepada Allah, melengkapkan tanggungjawab kita sebagai khalifah Allah. Sebab itulah dalam kita mengurus negara, mengurus masyarakat, sebenarnya ini adalah ruang lubuk pahala untuk kita kumpul sebanyak mana pahala. Dan ini juga disebut dalam hadis, salah satu daripada 7 golongan yang akan berada di bawah bayangan arasy Allah di akhirat. Yang pertama ialah pemimpin yang adil. Maknanya betapa tinggi dan mulianya orang politik. Tetapi orang politik yang bertakwa, orang politik yang adil, orang politik yang beriman. Mereka ini menjadi golongan yang pertama yang berada di bawah bayangan, naungan bayangan arasy Allah di akhirat. Subhanallah. Jadi betapa besarnya penghargaan Islam. Rasulullah SAW juga menunjukkan contoh kepada kita. Allah Subhanahu wa taala berfirman, bismillahirrahmanirrahim, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa zakarallaha katsiran. Sesungguhnya pada diri Nabi sallallahu alaihi wasallam contoh terbaik bagi kamu, bagi mereka yang beriman kepada Allah, bagi mereka yang beriman kepada hari akhirat, dan bagi mereka yang mengingati Allah dengan sebanyak-banyaknya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bukan saja imam di masjid, malah Rasulullah juga panglima di medan perang. Dan Rasulullah adalah memimpin sebuah negara. Pemimpin sebuah negara. Sehingga terbentuk negara Islam Madinah. Sehingga ada piagam Madinah. Perjanjian antara orang Muslim dan bukan Muslim. Bagaimana terbentuknya sebuah kerajaan sehingga mengembang kepada 2/3 dunia kekuasaan Islam. Subhanallah. Sehingga berjaya menundukkan kerajaan Rom dan Persia. Itulah hebatnya Islam. Islam adalah agama mentadbir. Sebab itulah Allah Subhanahu wa taala menciptakan langit dan bumi ini untuk manusia. Sebab manusia ditugaskan untuk menjadi khalifah Allah. Sebab itulah kita jangan tunduk, jangan lemah kepada golongan kufar. Kita jangan lemah kepada golongan yang anti kepada Islam. Sebab Islam adalah yang tertinggi dan yang terbaik. InsyaAllah, sebab itulah Islam adalah meraih semua kaum. Apabila kita menyebut Islam, bukan bermakna kita diskriminasi orang bukan Islam. 30 tahun PAS memerintah Kelantan, tidak ada seorang bukan Islam di Kelantan yang kita zalimi. Tidak ada seorang rumah, tak ada satu pun rumah ibadah di Kelantan yang kita khianati. Malah kita memberi hak orang bukan Islam melakukan ibadah di kuil-kuil mereka, tempat-tempat ibadah mereka tanpa gangguan. Jadi inilah bagaimana kebaikan dan keindahan Islam. Jadi inilah yang kita harapkan supaya dilaksanakan dalam negara kita, dalam pentadbiran negara kita, untuk kita membawa kepada mercu, kepada era baru. Sebuah keluarga Malaysia yang merdeka, sebuah keluarga Malaysia yang berintegriti, sebuah keluarga Malaysia yang meletakkan matlamat yang jelas. Sebab kita mesti ada matlamat yang jelas ke mana kita nak bawa keluarga negara kita. Jadi sebab itulah saya mengharapkan sokongan daripada semua pihak. Sama ada daripada pihak pembangkang, daripada pihak golongan intelektual, daripada golongan profesional, daripada golongan ilmuwan, sama ada daripada golongan NGO, daripada rakyat bawahan, nelayan, petani. Semua mesti kita bersatu untuk memberi sokongan untuk meletakkan dasar tunjang negara yang kukuh dan jatuh ini yang telah dijanjikan oleh Allah di Al-Quran. Bismillahirrahmanirrahim. وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ وَمَنْ يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ إِنَّ اللَّهَ بَالِغُ أَمْرِهِ قَدْ جَعَلَ اللَّهُ لِكُلِّ شَيْءٍ قَدْرًا. Barang siapa yang bertakwa kepada Allah, Allah akan buka baginya jalan keluar. Jalan keluar daripada segala kesempitan, segala kesusahan. Allah janji Allah, innaka la tuhliful mi'ad. Allah tidak memungkiri janji. Jalan keluar daripada kesempitan rezeki, daripada kesempitan ekonomi, daripada kesempitan kesusahan, kepayahan dalam kehidupan. Janji Allah, barang siapa yang bertakwa kepada Allah, Allah akan buka jalan-jalan keluar daripada masalah. Inilah yang dikatakan keberkatan. Sebab kita melaksanakan tugas kita sebagai hamba-Nya di bumi ini dengan begitu peraturan yang telah ditetapkan oleh Allah. Jadi insya-Allah kita kena merubah, kita kena buat satu perubahan. Dan kalau sebagaimana yang telah buat di negeri Kelantan, alhamdulillah saya ucapkan tahniah. Kelantan meletakkan teras pentadbiran negeri dengan meletakkan tiga teras utama: ubudiyah, mas'uliyah dan itqan, iaitu perhambaan ubudiyah kepada Allah. Dalam kita mentadbir negara, dalam mentadbir negeri, meletakkan pengabdian kepada Allah adalah tempat yang tertinggi, dan kebertanggungjawaban, tanggungjawab dengan Allah. Apabila kita bekerja atas tanggungjawab mas'uliyah kepada Allah, bertanggungjawaban kepada agama, insya-Allah di sana tidak akan berlaku rasuah, tidak akan berlaku salah guna kuasa, tidak akan berlaku penyelewengan, tidak akan berlaku menggunakan untuk kepentingan diri. Sebab kita bertanggungjawab dengan Pencipta. Dan itqan kita laksanakan dengan penuh tekun dan bersungguh-sungguh. Inilah yang telah dirintiskan oleh almarhum Tuan Guru. Bagaimana dalam mentadbir negara, dalam mentadbir negeri, mesti meletakkan landasan yang betul. Inilah yang kita hendaki. InsyaAllah semoga perubahan dalam kabinet baru yang akan dibentuk nanti, kita mengharapkan satu kabinet yang boleh membawa Malaysia kepada hala tujuan baru dan jelas. Dalam berdepan dengan cabaran ini, saya memahami bagaimana banyak cabaran yang telah dilalui kita sebelum ini. Semasa zaman PH mentadbir negara, 22 bulan, zaman yang penuh keperitan yang dirasai terutama oleh jiwa orang Islam. Saya teringat lagi bagaimana ketika itu, pernah masa zaman PH dulu, dia menubuhkan satu jawatan kuasa untuk mengkaji semula sistem pendidikan negara, termasuk mata pelajaran agama Islam. Mata pelajaran agama Islam dalam sistem pendidikan negara itu ditubuhkan satu jawatan kuasa di Kementerian Pendidikan. Nak kaji balik. Sekala boleh nak buangkan mata pelajaran agama Islam dalam sistem pendidikan. Dan diletakkan orang bukan Islam untuk sama-sama membuat penilaian dan cadangan. Alhamdulillah, rezeki Allah tolong kita setakat 22 bulan. Dan tuan-tuan dan puan-puan masih ingat bagaimana edaran komik-komik komunis yang diedarkan di sekolah-sekolah. Masya Allah. Dan masih ingat lagi ketika nak menyambut Hari Kebangsaan, ada bendera-bendera yang diterbalikkan, digantung di sekolah-sekolah. Masya Allah. Ini adalah di zaman PH. Dan saya ingat lagi bagaimana masa zaman PH dulu menamatkan kontrak kaki tangan awam. Lebih daripada 18,000 orang kontrak kaki tangan awam telah ditamatkan kontraknya. Dan termasuk juga unit seranta di Felda di bawah di bawah Jabatan Perdana Menteri juga ditutup. Termasuk juga BTN, Biro Tata Negara juga ditutup. Untuk melahirkan semangat cinta ke negara, semangat patriotik ditutup. Dan kalau dulu nak kenaikan pangkat kaki tangan kerajaan mestilah melalui Biro Tata Negara dan sebagainya, sekarangnya sudah ditutup. Dan kita lihat bagaimana peruntukan kepada sekolah persendirian Cina dan sebagainya. Bukan kita nafikan, tetapi ini sekolah persendirian, bukan sekolah kerajaan. Jadi apa yang kita nak ni ialah kita bukan meletakkan bias antara kaum. Orang Cina, orang Melayu, orang Tamil adalah rakyat Malaysia. Kita nak adalah keadilan untuk semua. Tetapi kita tak nak keutuhan negara kita, Melayu sebagai tanah air kita ini, tumpah darah kita ini diperkotakkan oleh mereka yang tidak bertanggungjawab. Kita mesti menjadi satu bangsa yang merdeka. Kita kena ingat bagaimana titik air mata, titik darah pejuang-pejuang kemerdekaan sehingga kita berada di kemerdekaan sehingga pada hari ini kemerdekaan yang ulang tahun yang ke-64. Betapa ramai mereka yang telah menitiskan darah dan air mata demi untuk mencapai sebuah negara yang merdeka. Jadi bagaimana pejuang-pejuang, ada pejuang yang tidak didendang kerana ditutup dengan penulisan sejarah yang dikelirukan. Sepatutnya kita menjadi bangsa yang insaf. Bagaimana mesti kita merdekakan negara kita daripada izam-izam pahaman yang bercanggah dengan Islam. Sebab itulah kita sama-samalah pertahankan tanah air kita yang tercinta ini. Dalam depan dengan ini, sebab itulah kita mengharapkan insya-Allah ruang dan peluang yang ada, yang diberi, mandat yang diberi oleh rakyat ini hendaklah kita jaga betul-betul. Seimbas pengalaman saya 17 bulan berada di kementerian. 17 bulan bersama dengan pentadbiran Perikatan Nasional. Sebenarnya banyak pengalaman yang kita lalui. Suka duka, dan tapi alhamdulillah sebenarnya bukan payah pun. Kita laksanakan dengan tanggungjawab, kerjasama dengan pihak kaki tangan awam, pejabat-pejabat awam kita sangat bagus. Sebab itulah saya di kementerian saya cuba laksanakan yang mudah dulu, terutama iaitu bagaimana kita nak terapkan budaya kasih sayang dalam kaki tangan awam. Setiap hari saya ucap birthday, hari jadi kepada staf-staf saya sebagai tanda bagaimana hubungan pemimpin dengan kaki tangan staf-staf di lingkungan. Walaupun kita ada lebih daripada 1,000 orang staf kita, insya-Allah jika kita atur dengan baik, kita sempat alhamdulillah hampir 5-6 orang sehari yang sambut hari jadi, hanya pun walaupun dengan ucapan hari jadi. Ini merupakan satu bagaimana hubungan kasih antara pemimpin dengan staf di bawah, dengan sebaran ibu, dengan seolah-olah dengan anak macam tu. Dan begitu juga saya cuba tiru bagaimana Tok Guru kita cuba menjimatkan kos-kos yang ada di pejabat supaya sebab ini adalah duit kerajaan, duit negara. Kita tak boleh gunakan sewenang-wenangnya. Saya cuba laksanakan dalam pentadbiran masa saya di Kementerian Wanita. Malah walaupun saya berada di pejabat Timbalan Menteri tingkat 37, saya diberi ruang untuk nak tukar perabot-perabot sebab ni daripada zaman pentadbiran lama, tapi saya tak tukar sebab saya tengok kursi tu masih elok. Saya tak tukar satu pun perabot, guna yang mana ada je. Dan satu perkara yang saya tersentuh, mungkin perkara ni orang lain tak ada apa, bagi-bagi saya rasa saya tak nak membazirkan duit rakyat. Benda simple je. Setiap minggu dia ada jambangan bunga, yang bunga hidup yang disediakan di pejabat. Diletakkan seminggu sekali dia tukar. Apabila saya tanya berapa kos ni bunga jambangan bunga hidup ni, satu jambangan tu ratusan juga nilainya. Masya Allah, saya kata membazirnya. Satu minggu dia dah layu. Lebih baik duit ini kalau kita campur-campur sebulan banyak kosnya. Kalau campur-campur setahun banyak duit negara ni. Lebih baik kita tak perlu bunga-bunga yang membazir. Kita dahulukan duit ni kita bagi untuk rakyat. Saya buat surat kepada pihak pengurusan, saya tak perlu bunga-bunga hidup ni walaupun saya seorang wanita suka pada bunga. Sebab saya tak nak membazir duit rakyat walaupun satu sen. Jadi bayangkan kalau benda-benda simple kecil macam ni kita boleh buat. Begitu juga Program keilmuan, kita menjemput golongan agamawan, golongan asatizah, selebriti, dakwah. Mari bersama di kementerian untuk memberi ilmu pengisian setiap bulan kepada kaki tangan. Sebab kita nak lahirkan kaki tangan yang berwibawa. Kita nak lahirkan kaki tangan yang bertinggi nilai moralnya, akhlaknya. Dan sentiasa hidup dengan tenang dan kasih sayang. Ini yang kita nak lahirkan. Dan insyaAllah benda-benda simple ni kita boleh buat. Bukan payah pun. Nah, jadi kita jangan mengambil kesempatan dengan ruang kuasa yang ada untuk kepentingan diri kita. Sebab itulah pelbagai program yang kita buat. 17 bulan lebih lebih daripada 50 inisiatif yang kita laksanakan di bawah kementerian. Di antaranya kita mengadakan edukasi isu-isu yang rentas kementerian. Sebab saya lihat antara kementerian-kementerian seolah-olah tidak ada penyelarasan. Pertindihan kadang-kadang program yang hampir sama. Sebab itu kita mewujudkan pelbagai penyelarasan. Termasuk melibatkan isu-isu mahasiswa, melibatkan isu berkaitan dengan isu kesihatan mental, berkaitan dengan isu kekeluargaan, berkaitan dengan isu pendidikan. Sebab kumpulan sasa di bawah Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat ini banyak. Kita ada kumpulan sasa wanita, keluarga, kita ada warga emas, kita ada kanak-kanak, kita ada juga golongan OKU, kita ada juga golongan rentan. Jadi pelbagai ini cabaran cukup besar. Jadi sebab itulah kita mengharapkan insya-Allah kalau benar-benar kita nak melahirkan keluarga Malaysia yang merdeka yang berjaya, maka kita kena lihat isu-isu kekeluargaan ini sebenarnya sangat besar yang perlu merentasi semua kementerian, perlu merentasi semua kerajaan negeri. Sebab itulah kita juga semasa saya berada di Kementerian Wanita, kita mengadakan intervensi isu sosial bersama kerajaan negeri. Kita turun ke Sarawak, kita turun ke Perlis, kita turun ke Kedah, ke Terengganu, Kelantan, beberapa negeri, jumpa dengan Menteri Besar, jumpa dengan Esko, jumpa dengan Ketua Menteri untuk kita bincang macam mana nak menyelesaikan isu berkaitan dengan masyarakat, berkaitan dengan keluarga, berkaitan dengan sasa kita. Dia perlu kerjasama bukan semata-mata Kementerian Wanita, kerjasama daripada kementerian lain, kerjasama daripada kerajaan negeri, kerjasama daripada semua agensi. Ini sangat penting untuk memastikan keberkesanannya. Jadi alhamdulillah perkara ini sangat disambut baik oleh kerajaan negeri, termasuk kerajaan di Kelantan, Kedah, Terengganu, Perlis. Sangat bertujuan. Sebab nak selesaikan satu isu sosial, dia memerlukan pelbagai agensi. Contoh kita nak selesai satu keluarga yang bermasalah dengan dadah, kita perlu kepada pelbagai agensi. Selain daripada ADK, PDRM, kita perlu kepada LPPKN, bagaimana nak tangani, nak pulihkan keluarga, bagaimana kita perlu kepada latihan untuk memberi peluang kerjaan supaya mereka terlibat dengan dadah. Kita perlu kepada JKM untuk bantuan anak-anak. Berbagai agensi, kadang-kadang 9-10 agensi diperlukan untuk menyelesaikan satu keluarga yang bermasalah. Jadi sebab itulah isu ini perlu kita tangani bersama. Hari ini kita berdepan dengan COVID-19. Saya sangat simpati dan memahami bagaimana tekanan yang dihadapi oleh anak-anak. Ada mereka yang kehilangan ibu, ayah, terkorban kerana COVID-19. Kita sedang berusaha, alhamdulillah, di Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat, kita sedang berusaha untuk mewujudkan satu pusat khas untuk bagi anak-anak yang kehilangan ibu dan ayah yang positif COVID ini untuk kita pelihara. Dan kita sedang merancang untuk bagaimana pelaksanaan dan tindakan seterusnya selain daripada kita meminta supaya tanggungjawab daripada ahli keluarga. Ahli keluarga memainkan sangat penting. Jadi sebab itu untuk kita membina sebuah keluarga besar, keluarga Malaysia, unit keluarga kecil yang ada dalam diri keluarga kita ini mesti diperkasakan. Keluarga ini mesti diperkasakan. Bapa saudara mesti ada tanggungjawab. Bukan bapa saudara makan anak saudara. Seorang bapa ada tanggungjawab. Seorang ibu ada tanggungjawab. Seorang datuk nenek ada tanggungjawab. Seorang ahli keluarga ada tanggungjawab. Sekiranya berlaku sesuatu raka, sama-sama kita mengambil tanggungjawab. Dan ini sangat penting untuk memastikan kesejahteraan. Ketika dalam keadaan sesuatu berlaku yang kita tak terduga, maka mereka inilah yang seharusnya menjadi tanggungjawab kita untuk kita bela bersama. Jadi besarnya tanggungjawab kita. Jadi tuan-tuan dan puan-puan yang dikasihi sekalian, dalam berdepan dengan cabaran semua itu, kita memahami cabaran yang ada. Kerajaan telah berusaha daya mungkin. Pelbagai usaha telah dilaksanakan oleh kerajaan untuk memberi yang terbaik untuk rakyat Malaysia. Kerajaan telah berbelanja berbilion ringgit untuk memastikan yang terbaik untuk rakyat Malaysia. Kalau tengok dalam bajet 2021 lebih daripada 232 bilion 2020 telah lebih daripada 230 bilion yang telah diisytiharkan untuk sama-sama menangani isu COVID-19 ini, dan bagaimana pelbagai pakej bantuan yang telah dilaksanakan, yang telah diperkenalkan oleh kerajaan untuk memberi yang terbaik kepada rakyat. Jadi kerajaan yang sangat prihatin ini mestilah diiringi dengan rakyat juga, rakyat yang bersyukur, rakyat yang sama-sama bertanggungjawab, yang sama-sama bersama dengan kerajaan untuk kita membina sebuah negara yang merdeka. Sebagai contoh, kalau melalui PWKM saja, bantuan prihatin rakyat prihatin, di mana kita telah salurkan lebih daripada 42.2 juta. Pelan Jana Semula Ekonomi Negara ataupun penjana, kita telah salurkan sebanyak 150 juta melalui program Permai, iaitu Perlindungan Ekonomi Rakyat Malaysia. Kita telah salurkan sebanyak 50 juta melalui program strategik memperkasakan rakyat dan ekonomi sebanyak RM77.9 juta, dan melalui pakej perlindungan rakyat dan pulih ekonomi sebanyak 73.2 juta, dan banyak lagi pakej-pakej yang disediakan oleh kerajaan. Jadi hadirin hadirat yang dihormati sekalian, harapan saya dengan kemelut suasana yang ada pada hari ini, banyakkan doa kita kepada Allah. Kita tak akan mampu berdepan dengan cabaran ini dengan tanpa izin dan pertolongan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi sebab itulah kita kena gembelingkan tenaga. Kita kena perkasakan semua sudut, di semua peringkat kita kena perkasakan dalam kita mencapai nilai ataupun hasrat cita-cita besar kita untuk mewujudkan sebuah keluarga Malaysia yang bersih, yang berintegriti, yang yang maju, yang merdeka. Jadi sebab itulah kita hendaklah bekerjasama, dan kita mengharapkan supaya semua pihak bersatu padu untuk sama-sama membantu kerajaan. Dan di samping itu kita meletakkan prinsip iman, ketakwaan dan amanah menjadi tanggungjawab besar kita bersama. Dan insya-Allah kita sama-sama berusaha untuk memastikan supaya kita dapat pulihkan COVID-19 kita ini, pandemik COVID-19 kita, dengan sama-sama kita mematuhi SOP yang telah diarahkan oleh kerajaan. Walaupun kelonggaran diberi oleh kerajaan, tetapi bukan itu menjadi penyebab untuk kita mengambil peluang melakukan perkara yang hingga membawa kepada penularan dalam negara kita. Mesti kita bertanggungjawab dan kita sayangkan negara, dan hendaklah kita berusaha berdepan dengan cabaran ekonomi yang ada pada hari ini. Hendaklah kita bersungguh-sungguh. Bagi anak-anak muda, saya harapkan anak-anak muda adalah harapan masa depan. Bagi mereka yang belum daftar sebagai pemilih, silakan. Tempoh ada lagi lebih kurang 2 minggu, daftar diri sebagai pemilih. Tangan anda menentukan pemimpin masa depan. Pastikan pemimpin yang akan anda pilih adalah pemimpin yang berintegriti, pemimpin yang amanah, pemimpin yang bertanggungjawab, yang meletakkan iman dan takwa menjadi landasan dalam pentadbiran negara ataupun dalam membawa sebuah negara yang berjaya. Insya-Allah kita nakkan negara kita negara yang yang berjaya. Jadi insya-Allah sama-sama kita munajat kepada Allah dengan doa yang terputus, dengan doa kita yang tak putus-putus. Dan saya mengucapkan tahniah terutama kepada Dewan Ulama, kepada Dewan Ulama PAS, kepada Dewan Muslimat PAS, dan kepada semua Dewan Pemuda PAS, dan kepada semua rantaian parti-parti kita yang telah mengadakan munajat tak putus-putus di awal krisis sehingga sekarang ni tak putus-putus, mungkin insya-Allah sampai ke pilihan raya akan datang. Kita doakan semoga negara kita ni sentiasa berada dalam naungan Allah, berada dalam perlindungan Allah, berada dalam rahmat Allah, ditakdirkan Allah, diberi kebijaksanaan, diberi kekuatan kepada pimpinan kita, diberi kepada ketabahan dan kesabaran, dan diberi petunjuk dan hidayah untuk kita mencapai negara kita, negara yang berjaya. InsyaAllah kita mencapai kecemerlangan dunia dan akhirat. Itulah harapan saya untuk meletakkan, menjadikan iman dan takwa sebagai asas pentadbiran membentuk sebuah negara yang berjaya dan merdeka, insya-Allah. Sekarang itu dulu ucapan saya. Ucapkan terima kasih kepada penonton-penonton yang bersama pada malam ini. Insya-Allah semoga sama-sama kita diberi kesihatan oleh Allah, diberi kekuatan oleh Allah. Semoga kita semua mendapat keredaan Allah dunia dan akhirat. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah. Itu tadi tuan-tuan dan puan-puan sidang penonton yang saya kasih sekalian, ceramah yang pertama kita daripada yang berhormat Datuk Hajah Siti Zailah Mohd Yusoff atau yang berhormat Datuk Kalah kita pada malam ini. Alhamdulillah, kita mendengar tadi dengan terang dan jelas, walaupun 17 bulan memimpin Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat, pelbagai inisiatif yang telah didepani khususnya untuk meletakkan kesejahteraan demi rakyat dan kebersamaan demi rakyat. Alhamdulillah, tuan-tuan dan puan-puan sidang penonton sekalian, kita juga mendengar pelbagai pakej yang telah diinisiatifkan di bawah kementerian yang berhormat Datuk Kalah kita bersama-sama terajui. Alhamdulillah, cukup bermakna kepada rakyat. Walaupun tempoh perkhidmatan 17 bulan, tetapi insya-Allah yakinlah dengan 17 bulan ianya berbekas di jiwa dan hati rakyat insya-Allah. Dengan izin Allah pada hari ini kita dapat bersama-sama kembali mendukung kerajaan Perikatan Nasional. Walaupun ada orang sebut bukan kerajaan Perikatan Nasional, tetapi tanpa kita bersama, siapalah Perikatan Nasional? Tuan-tuan dan puan-puan sidang penonton yang saya kasih sekalian, alhamdulillah, untuk meneruskan siri ceramah yang kedua kita pada malam ini, tidak lain tidak bukan untuk kita bersama-sama dengan yang berhormat Datuk Timbalan Presiden kita. Alhamdulillah, bersempena dengan hari ini, hari ulang tahun PAS yang ke-70, ulang tahun Parti Islam Se-Malaysia PAS yang ke-70. Alhamdulillah, pada malam ini kita bersama dengan yang berhormat Datuk Seri Timbalan Presiden kita. Dalam suasana kekangan yang ada ini, sebagai ucapan akhir yang disebut oleh Bapak Datuk Kalah tadi, supaya kita jangan lupa untuk memperkasakan gerakan kita mendaftar pemilih, gerakan daftar pemilih khususnya kepada anak-anak kita, adik-adik kita yang baru layak sampai tempoh umur mengundi. Jadilah gerak kerja daftar pemilih ini sebagai satu gerak kerja yang berkewajipan atas diri kita masing-masing. Sidang penonton yang saya kasih sekalian, meneruskan siri ceramah Maya Isu Semasa kita pada malam ini, marilah sama-sama kita mendengar pesanan taujihat untuk sama-sama kita hadam ceramah yang akan disampaikan oleh yang berhormat Datuk Seri Haji Tuan Ibrahim bin Tuan Man, Timbalan Presiden Parti Islam Se-Malaysia PAS, merangkap ahli parlimen Kubang Krian, untuk sama-sama kita hadami. Untuk itu majlis dengan sukacitanya menjemput dan mempersilakan. Takbir. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Qala Allahu ta'ala, a'udzubillahi minasyaitanir rajim. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Wazkuru ni'matallahi 'alaikum iz kuntum a'da'an fa'allafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana wa kuntum 'ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha kadzalika yubayyinullahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun wal takum minkum ummatun yad'una lil khair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun wa la takunu kal ladzina tafarraqu واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. صدق الله العظيم. Yang dihormati Tuan Pengerusi Majlis yang bahagia, yang berhormat Datuk Kak Zailah, ya, selaku penceramah bersama pada malam ini. Yang saya hormati seluruh sah kepimpinan Badan Perhubungan PAS Negeri Kelantan, ya, tuan-tuan dan puan-puan hadirin hadirat secara maya yang dapat mengikuti bersama, ya, siri ceramah kita pada malam yang mulia ini. Tahiyatun wassalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, ya, atas sekalian, pertama-tama kita panjatkan syukur pada Allah Subhanahu wa taala kerana kita terus mengadakan program ceramah secara maya ya, salah satu di antara alternatif dan program yang disusun oleh Badan Perhubungan Negeri melalui penerangan, ya, Jabatan Penerangan. Dan kita lihat betapa mutakhir ini dalam suasana COVID yang masih melanda negara, pelbagai pendekatan terpaksa kita gunakan untuk menyampaikan mesej kita, mesej dakwah kita kepada seluruh masyarakat, ya, melalui apa sahaja jalan, ya, dan itulah yang disebut, ya, oleh Allah Subhanahu Wa Taala, ud'u ila sabili rabbika bil hikmah, ya, serulah, ya, kepada jalan Tuhanmu dengan penuh kebijaksanaan, ya, kebijaksanaan bukan hanya terhenti pada aspek penyampaian, kaedah penyampaian dan cara penyampaian. Mutakhir ini kita mula melihat melalui, ya, mekanisme penyampaian tersebut, ya, juga salah satu di antara hikmah yang sangat terbuka luas, ya, untuk kita menggali dan mendapatkan khazanah-khazanah dalam pelbagai medan yang sedia ada. Dan apa yang akan berlaku pada masa depan, khusus dalam menghadapi cabaran Pilihan Raya ke-15, ya, mungkin lebih mencabar daripada situasi yang ada pada hari ini. Maka seluruh jenterapati, ya, para petugas mesti memikirkan kaedah-kaedah yang terbaik, ya, bagaimana kita bukan hanya menyampaikan dakwah, sasaran kita, ya, manhaj yang kita bawa, kaedah yang kita bawa, tapi bagaimana untuk berhadapan dengan cabaran-cabaran musuh yang menggunakan pendekatan media sosial bagi mempengaruhi pemikiran rakyat, yang dalam situasi-situasi yang sangat mencabar. Maka tentulah keadaan ini perlu memerlukan bukan hanya soal ilmu, pengetahuan, ya, memahami dan menguasai teknologi yang sedia ada, ya, tapi di waktu yang sama juga mampu menjawab dalam masa yang cepat dan pantas. Dan maklumat-maklumat yang disampaikan itu, ya, bukanlah maklumat-maklumat yang menimbulkan perkara, ya, yang boleh menimbulkan pelbagai masalah, ya, kerana kekurangan atau penjelasan-penjelasan yang tidak jelas di kalangan ahli. Apapun, saya merakamkan ucapan tahniah, ya, kepada kerajaan Kelantan, ya, khususnya PAS Negeri, Badan Perhubungan PAS Negeri yang telah berusaha, ya, hampir setiap waktu mengadakan ceramah secara maya. Salah satu di antara mekanisme yang kita lihat mula mendapat sambutan yang hebat, ya, di kalangan masyarakat yang ramai. Walaupun kita menyedari, ya, ceramah, ya, atau cakap seorang ni memang tidak sama. Kita ceramah depan orang ramai, ya, takbir seorang, ya, takbir seorang ni tuan-tuan fahamlah, ya. Kalau kita semayang, kita takbir, ya, kita tahu dah kita semayang seorang, tiba-tiba kita bunyi orang belakang pun takut juga, ya. Tapi apatah lagi dalam suasana kita paksa bentuk, ya, apa saja cara. Yang penting mesej tu sampai, ya, kepada ahli kita dan kepada masyarakat seluruhnya. Tuan-tuan sekalian, sahabat-sahabat semua, alhamdulillah pada malam ni kita bicarakan soal isu semasa yang melanda negara kita, yang semua kita sedia maklum, ya, walaupun sebenarnya dalam pendekatan politik yang ada hari ini, apa saja yang berlaku itu boleh dicapai terus oleh rakyat, ya, dengan terbukanya, ya, media sosial yang ada. Namun apa yang penting ialah kita seringkali menekankan supaya ahli-ahli kita mesti mendapat sumber yang betul, maklumat daripada sumber yang asal, sumber resmi parti. Kalau kita baca satu berita, lalu kita kena refer kepada Facebook pimpinan. Apakah maklumat itu ada dalam Facebook pimpinan? Atau hanya direka oleh musuh, ya, bagi mengesahkan, ya, suatu maklumat itu maklumat yang betul. Demikian juga kalau satu-satu kenyataan resmi daripada seusul agung parti, kita report kepada Facebook parti, apakah betul ada kenyataan dalam Facebook atau tak ada, ya. Itu mekanisme yang boleh kita lihat selain daripada ucapan-ucapan, ya, dan penyampaian secara langsung, ya, sebagaimana yang kita buat pada waktu ini. Sahabat-sahabat sekalian, tuan-tuan semua, kita lihat bagaimana kemeluk politik negara yang berlaku, yang mengingatkan kita tentang bagaimana peristiwa, ya, pertembungan dan usaha-usaha musuh, ya, untuk memecah belahkan kesepakatan, ya, di kalangan, ya, para sahabat Nabi di Madinah pada waktu itu. Sengaja pada hari ini saya memetik, ya, firman Allah Ta'ala, ya, dalam surah Ali Imran ayat 103 hingga 105, ya, sebagai muqaddimah untuk sama-sama kita meneladini tentang hikmah, ya, dan pengajaran yang boleh kita lihat tentang sebab turun ayat ini, ya. Baik, firman Allah Ta'ala, wa'tasimu bihablillahi jami'ah, dan berpegang teguhlah kamu sekalian kepada tali Allah, yakni agama Islam, dan janganlah kamu bercerai-berai, yang jangan berpecah belah, dan kenangkanlah nikmat Allah kepada kamu ketika mana kamu bermusuh-musuhan semasa jahiliah dahulu. Lalu Allah Ta'ala menyatukan hati kamu hingga kamu bersatu padu dengan nikmat Islam. Maka menjadikan kamu daripada nikmat Allah itu orang Islam yang bersaudara. Ya, dan kamu dahulu telah berada di tepi jurang api neraka Allah disebabkan kekufuran semasa jahiliah. Lalu Allah Ta'ala selamatkan kamu daripada neraka tersebut. Ya, neraka itu disebabkan nikmat Islam juga. Dan demikianlah Allah menjelaskan kepada kamu ayat-ayat keterangannya supaya kamu mendapat petunjuk, yakni hidayah. Ya, dan hendaklah ada di antara kamu satu kumpulan yang menyeru kepada kebaikan dan mencegah, menyuruh yang ma'ruf dan mencegah yang mungkar, dan mereka itulah orang yang berjaya. Dan janganlah kamu menjadi seperti orang Yahudi dan Nasrani yang telah bercerai-berai dan berselisih dalam urusan agama mereka sesudah datang kepada mereka keterangan-keterangan yang jelas nyata yang dibawa oleh nabi-nabi Allah Subhanahu wa Taala, dan mereka yang bersifat demikian akan beroleh azab siksaan yang besar. Tuan-tuan sekalian, ya, ayat ini diturunkan, ya, kerana peristiwa yang berlaku di Madinah pada waktu itu. Setelah Nabi berjaya hijrah ke Madinah dan menyatukan golongan muhajirin dengan golongan ansar yang terdiri pada golongan Aus dan Khazraj yang bermusuh ratusan tahun. Ya. Lalu Allah Ta'ala menyatukan dengan Islam. Nabi SAW berjaya meletakkan mereka dalam satu ikatan akidah yang mempersedarakan. Dan kita lihat bagaimana Allah Ta'ala sebut, ya, fa'aslihu fa'asbahtum binikmatihi ikhwana, maka dengan sebab itu kamu jadi saudara. Ya, golongan Aus dan Khazraj yang bermusuh berjaya disatukan, dan golongan Muhajirin dan Ansar berjaya disatukan. Dan penyatuan umat Islam ni satu penyatuan yang sangat ditakuti oleh musuh-musuh Islam. Kerana mereka tahu bahawa kekuatan orang Islam ialah kekuatan kesatuan mereka. Lalu mereka cuba memecah belahkan dengan pelbagai kaedah, pelbagai cara. Ya, di antara caranya ialah mengungkit-ungkit kembali peristiwa-peristiwa yang sebelum ini. Ya, diungkit balik peristiwa lalu supaya timbul kemarahan, supaya kita ingat balik. Ya, dan itu hampir-hampir menyebabkan golongan, ya, Muhajirin Ansar bermusuh, berperang. Ya, maka peristiwa sebut sampai kepada Nabi SAW. Nabi datang dan Nabi berjaya mendamaikan mereka. Ya, hingga kata Nabi SAW, adakah kamu mahu kembali semula kepada jahiliah? Ya, setelah kurnia Allah kepada Islam yang ada pada kamu, lalu ketika aku masih lagi berada di kalangan kamu. Maksudnya, waktu Nabi masih hidup, boleh tengok Nabi, boleh bercakap dengan Nabi, berikan Nabi sebagai rujukan. Kita lihat bagaimana musuh-musuh Islam, Yahudi khusus di Madinah, ya, cuba memecah belahkan orang Islam. Ya, Nabi sebut, aku masih ada bersama kamu. Ya, maka kerana itu, alhamdulillah, mereka kembali bertaut, ya, kembali bersatu, ya, mereka menangis, berpelukan satu sama lain. Ya. Maka itulah yang nikmat yang Allah Ta'ala sebut, innamal mu'minun ikhwatun fa'aslihu baina akhawaykum wattaqullah. Ya. Sesungguhnya orang mukmin itu bersaudara. Maka adalah kamu damaikan, ya, perbaiki hubungan mereka. Ya, dan bertakwalah pada Allah Subhanahu wa Ta'ala, la'allakum turhamun, mudah-mudahan kamu mendapat rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam konteks politik negara kita Malaysia, kita akui betapa pertembungan yang berlaku akibat daripada perpecahan umat Islam, ya, menyebabkan kita hilang kekuasaan, hilang kekuatan. Kekuatan ekonomi kita hampir hilang, ya, dan sekarang kekuatan politik, ya, cuba diganggu-gugat. Puncanya umat Islam berpecah. Sepatutnya menjadi umat Islam, kita ada panduan. Ya. Panduan yang Allah Ta'ala turunkan kepada kita, Al-Quran dan hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Taraktu fikum amrayni, ma in tamassaktum bihima lan tadillu abada. Kita pun mengetahui. Ya. Dan kita berusaha. Ya. Allah Ta'ala sebut, wala takunu kalladhina tafarraqu waktalafu min ba'di ma ja'ahumul bayyinat. Jangan kamu jadi seumpama orang Yahudi, orang Nasara, ya, yang berpecah belah setelah datang pada mereka kitab suci. Ya, Quran depan kita, lalu kita mengajak kepada perdamaian. Mari kembali kepada Islam. Ya, setelah kita lihat, lepas Pilaya ke-14, bagaimana kesatuan umat ini hampir-hampir pecah. Ya, bahkan kita hilang kekuasaan. Ya, walaupun PAS bertemu dengan UMNO hampir 60 tahun. Ya, dan pelbagai peristiwa-peristiwa yang berlaku, ya, waktu kita menguasai negeri-negeri, ya, dan PAS pernah melihat bahawa ya, jalan keluar pada masalah ini mesti diusahakan. Alhamdulillah, ya, mungkin benar kepatah orang tua, kalau tak tengantuk, ya, tidak akan tengadah. Ya, kalau tidak kena, maka kita tak lihat. Hasil daripada itu, kita menyaksikan bagaimana kita boleh duduk bersama. Ya, PAS dengan UMNO duduk bincang, merangka strategi pada waktu itu bagaimana untuk ambil alih kerajaan. Ya, bagaimana untuk bina kekuatan. Pembentukan Muafakat Nasional pada peringkat awal ialah merancang strategi untuk tawan menang dalam Pilihan Raya ke-15. Ya, tetapi Allah Ta'ala mentakdirkan segala sesuatu. Dia berlaku di luar perancangan. Walaupun kita ada strategi, ya, sebelum Pilihan Raya 15, kalau boleh kita nak ambil alih kerajaan. Tapi tumpuan kita bagaimana menghadapi Pilihan Raya ke-15. Ya, tetapi bila berlaku perubahan dalaman kerajaan Pakatan Harapan pada waktu itu, yang menyaksikan bagaimana sebahagian mereka keluar daripada Pakatan Harapan, ya, sebahagian di antara guru-guru Azmin, ya, Tan Sri Muhyiddin daripada Parti Bersatu keluar, ya, dan membentuk suatu kumpulan, ya, dan mengajak sama PAS bersama dengan, ya, UMNO untuk duduk bersama. Maka kerana itu sejarah ini penting untuk kita teliti, supaya kita memahami situasi pada waktu kita bentuk Muafakat Nasional dan situasi yang berlaku selepas pembentukan tersebut bila mana satu kumpulan keluar pada Pakatan Harapan. Bermakna PAS melihat bahawa mereka ini perlu disatukan dalam satu wadah perjuangan. PAS, UMNO dan parti-parti yang keluar daripada Pakatan Harapan, yang kita namakan sebagai Parti Bersatu. Maka kerana itu sebarang usaha untuk mecah belahkan ketiga-tiga muafakat ini mengancam muafakat kita dan strategi pada masa hadapan. Ya, walaupun ada yang mengatakan bahawa PAS dengan UMNO saja, kita harus lihat bahawa, ya, realiti kumpulan daripada Bersatu ni dia dah tak akan kembali pada PH. Ya, kalau kita tidak bersama kita, maka confirm akan jadi tiga penjuru. Ya, dan kita cuba mengelak pertembungan tiga penjuru dalam pilihan akan datang. Maka kerana itu PAS tak tegas bahawa kita perlu bersama. Ya, berbagai usaha dibuat, berbagai perbincangan dirunding, ya. Memang kita akui bahawa ada pandangan mengatakan bahawa Parti Bersatu tak ada cawangan, tak ada kekuatan, tak ada ahli. Namun dalam konteks politik, kita perlu membanyakkan sahabat, mengurangkan musuh. Walaupun 10% penyokong, dia ada kesan di tempat-tempat tertentu, ya. Mantan itu PAS tegas bahawa kita nak elak tiga penjuru, ya. Dan kita menyaksikan bila kita bentuk kerajaan, ya, bersama, ya, hasil muafakat tersebut pada peringkat awal, ya, kita bersetuju, ya, mengambil Tan Sri Muhyiddin sebagai Perdana Menteri, ya, sebagaimana yang kita maklum dan saya tidak cadar nak ulang. Apa yang penting ialah hasil daripada muafakat tersebut kita berjaya membentuk kerajaan persekutuan dengan jumlah majoriti yang sangat nipis dan sangat beresiko. Maka pada waktu itu kita lihat kita terus berdepan dengan cabaran COVID, ya, kerajaan. Setahun 7 bulan itu kerajaan dipimpin oleh Tan Sri Muhyiddin berdepan dengan masalah yang sangat serius, ya, cabarannya sangat besar, ya, adanya, ya, wabak COVID-19 ini dan mekanisme bagi menghadapi di suatu sisi yang lain kita berdepan dengan keadaan kegawatan ekonomi, rakyat yang hilang pekerjaan, syarikat yang terpaksa tutup perniagaan, beribu pekerja-pekerja yang terpaksa dibuang. Di waktu yang sama juga, ya, kita berdepan dengan bagaimana nak mengatasi wabak yang terus meningkat, terus memberi ancaman. Alhamdulillah, ya, oleh kerana dia satu benda yang baru. Dunia perubatan mencuba kaedah bagaimana untuk menghadapi situasi ini, ya, try and error, cuba begini. Alhamdulillah, ya, dengan pakai face mask, jaga penjarakan dan sebagainya. Tiba-tiba kita lihat varian ni berubah-ubah, ya, hingga 3-4 varian baru, yang menyaksikan bagaimana kita dah turun, kemudian berlaku naik balik, ya, dan ukuran naik turun ini berlaku hampir seluruh dunia, ya, bukan Malaysia saja. Kalau nak lihat ini sebagai tanda kegagalan, bermakna semua dunia akan gagal, ya, sebab benda pandemik benda yang baru. Namun yang penting kerjasama bagi menghadapi cabaran tersebut, ya. Walaupun usia kerajaan itu hanya lebih kurang 1 tahun 7 bulan, ya, adanya tekanan-tekanan dalaman kita sendiri, ya, yang menyebabkan, ya, terpaksa diadakan, ya, Tan Sri Muhyiddin terpaksa letak jawatan, ya, dan terpaksa beri mandat beri pada kuasa ke bawah diri yang maha mulia, ya, Seri Paduka Baginda Pertuan Agong untuk memilih, ya, Permenteri baru. Ya, di waktu itu kita mula bimbang. Akibat perpecahan kita, akhirnya PH akan kuasai semula. Ya. Itu yang ditakuti dan itu dibangi oleh semua pihak. Ya. Alhamdulillah, walaupun kita akui, ya, waktu melakukan perbincangan perundingan ini satu benda yang sangat kritikal. Ya. Sebab kita perlukan angka yang cukup. Ya. Kita kompromi. Ya. Sampai peringkat cuba menawarkan, ya, berapa tawaran-tawaran yang penting supaya kerjasama dapat diambil dan kerajaan dapat diteruskan. Ya, setiap benda ada hikmahnya. Ya, bila mereka PAS menolak, saya rasa ini satu hikmah besar. Ya, ya, di mana kita terpaksa susun kaedah baru, ya, duduk bincang dan kita cuba melihat berapa sebenar jumlah undi yang kita perolehi. Ya, kalau sekiranya, ya, kita, ya, pegang pada satu kaedah, kalau kita boleh selamatkan segala-galanya, ya, tapi jangan kita hilang segala-galanya. Kita nak selamat Permenteri bersama dengan kabinet yang ada. Ya. Kalau tak boleh, kita kena selamatkan kerajaan yang ada. Ya. Ia dibentuk melalui tiga parti ini. Bersama dukungan sahabat-sahabat kita, ahli parlimen di Sabah dan Sarawak dan bebas. Ya. Kalau tak boleh semua, jangan hilang semua. Ya. Alhamdulillah, hasil daripada perbincangan-perbincangan perundingan, ya, Permenteri Tan Sri Muhyiddin sedia mengundur diri, ya, dengan syarat kita kompromi untuk pertahankan kerajaan yang ada, ya, yang kita namakan, ya, sebelum ini sebagai Kerajaan Perikatan Nasional, ya, mempertahankan kerajaan yang ada, ya, sanggup korban, ya, dengan memilih, ya, daripada parti UMNO Datuk Seri Ismail Sabri sebagai Permenteri. Setelah mana diletakkan bahawa kalau ini berlaku, ya, 15 ahli parlimen UMNO yang tidak menyokong akan kembali menyokong. Ya. Dan ini penting untuk kita tengok sebab, ya, kalau kita kaji strategi kita, Pakatan Harapan juga sedang menyusun strategi mereka. Ya. Dan kita bimbang kalau ada yang akan bersama dengan mereka, akhirnya kita hilang segala-galanya. Ya. PAS sebagai komponen dalam kerajaan, ya, Perikatan Nasional dan sebagai ahli kepada Parti Perikatan Nasional, dan kita bersama dengan UMNO dalam Muafakat Nasional, kita mengadakan perundingan, perbincangan, ya, Tuan Guru Presiden turun, ya, bincang, ya, Datuk Taqiyuddin Hassan walaupun baru keluar hospital duduk bincang, ya, dan rumah saya jadi tempat. Alhamdulillah, pimpinan-pimpinan utama datang bincang, ya. Kita juga pergi merunding supaya kita mampu pertahankan kerajaan Perikatan Nasional ini. Alhamdulillah, hasil daripada itu kita menyaksikan bagaimana kita mendapat jumlah undi yang besar berbanding sebelum ini. Ya, 114 berbanding 95. Saya difahamkan demikian. Bermakna, ya, PAS telah berpecah dua. Ya, sebahagiannya tidak mengundi Datuk Seri Anwar Ibrahim sebagai Permenteri. Ya, dan di waktu yang sama kita menyaksikan bagaimana, ya, mereka tak dapat kesepakatan ini. Alhamdulillah, ya, PAS kita bersama dengan kerajaan, ya, kita bersama dalam muafakat ini terus mengadakan perbincangan perundingan, dan alhamdulillah terbentuklah, ya, sebagaimana diumumkan oleh Yang Di-Pertuan Agong semalam bahawa, ya, Permenteri, ya, telah pun angkat sumpah, ya, Datuk Ismail Sabri ditabalkan sebagai Permenteri yang ke-9. Ya, dan dengan sokongan daripada 114, ya, ahli parlimen yang menyokong beliau sebagai Permenteri. Ya. Untuk makluman tuan-tuan sekalian, ya, Yang Di-Pertuan Agong panggil, ya, pemimpin-pemimpin parti politik ke Istana Negara sebelum buat pemilihan, dan tuanku menyampaikan hasrat, ya, kehendak supaya, ya, jangan ada lagi pertembungan-pertembungan yang akan menimbulkan polemik politik yang selepas pada ini. Ya, dan baginda minta supaya suatu kaedah kerjasama dapat diberi, ya, kepada siapa yang menang untuk turut menyokong, ya, beberapa perkara penting, dan diminta supaya yang menang juga pastikan bahawa ada di kalangan pembangkang dijemput sama dalam beberapa perkara, ya, dalam menentukan hala tuju negara dan sebagainya. Ya. Dan kita lihat dalam ucapan pertama Perdana Menteri semalam, ya, bagaimana beliau telah pun menzahirkan apa yang dikehendaki oleh Yang di-Pertuan Agong dengan minta kerjasama, ya, dan membuka ruang kepada pemimpin-pemimpin pembangkang, ya, daripada PS untuk duduk bersama dalam jawatankuasa Majlis Pemulihan Negara. Ya, satu jawatankuasa untuk memulihkan ekonomi, merancang, sebab dalam konteks negara, negara kita bersama. Ya, kalau rosak, kalau musnah, maka semua akan menanggung akibat. Maka dipersilakan yang pertama Majlis Pemulihan Negara. Yang kedua, jawatankuasa khas menangani COVID-19. Walaupun kita tengok macam-macam portal daripada blok pembangkang, ya, yang cuba mencadangkan wujud kerajaan perpaduan ataupun kerajaan unity government dengan masukkan sebahagian di atas pimpinan PS duduk dalam kabinet dalam kerajaan. Ini tak mungkin berlaku. Ya, ini tak mungkin berlaku. Bukan itu maksudnya. Ya. Dan kita dengan 114 kita boleh bentuk kerajaan, tapi yang penting kita nak supaya penglibatan semua pihak. Ya, supaya dukungan itu jadi kuat dan kita boleh fokus dua perkara besar. Yang pertama, bagaimana untuk mengenai COVID-19. Angka 20,000 ke atas sekarang, ya. Dan saya sebut dalam pertemuan, ya, kalau kita dulu ada pihak-pihak tertentu yang menyerang kerajaan, konon kerajaan gagal kerana angka COVID makin naik, sekarang kita bertanggungjawab untuk pastikan angka itu menurun, ya. Dan mungkin mereka yang menyerang dengan pelbagai perkara mungkin ada idea, ya, macam mana nak atasi, ya, macam mana nak buat, ya. Walaupun kerajaan telah berusaha letakkan beberapa kaedah-kaedah untuk menangani, tapi kita lihat masih lagi ada usaha-usaha. Jadi sekarang kita buka, ya, jawatankuasa khas bagi menangani COVID-19, ya, kemukakan idea, mari kita duduk, mari kita bincang. Kemudian Majlis Pemulihan Negara, ya, yang dicadangkan oleh Perdana Menteri, ya, bukan bermakna, ya, masukkan pembangkang dalam kerajaan. Ini tak mungkin boleh berlaku, ya. Dia akan timbulkan polemik lagi. Ya, dan oleh kerana itu kita cuba mengelak polemik tersebut. Tuan-tuan sekalian, saya lihat di antara benda besar yang berlaku dalam konteks ini bukan mudah, ya. Seorang Perdana Menteri, ya, turun daripada letak jawatan sebagai menteri dan mencalonkan daripada UMNO, ya. Sedangkan UMNO yang telah pun 15 orang UMNO yang tarik diri menyebabkan dia kalah. Dia sanggup letak jawatan dan mencalonkan daripada UMNO, ya, Datuk Ismail Sabri sebagai Perdana Menteri, ya. Dan beliau di antara orang yang paling awal tanda tangan, ya, menyatakan sokongan pada Ismail Sabri, ya. Dan kita bertukar, ya, Malaysia ni bertukar Perdana Menteri, ya. Timbalan Perdana Menteri yang paling cepat saya rasa Ismail Sabri pegang berapa bulan saja, daripada timbalan terus naik Perdana Menteri, ya. Dan kerajaan bertukar 3 Perdana Menteri dalam masa yang singkat, ya. Walaupun sebenarnya kalau kita lihat dalam sejarah ini bukanlah benda baru, ya. Dan bukan yang pertama kali di Malaysia, ya. Bahkan kalau saya tengok dalam baca beberapa sejarah politik dunia, ya, Itali sebagai contoh, ya, pernah bertukar kerajaan 3 kali pada tahun 2018, sejak tahun 2018. Jepun 4 kali bertukar kerajaan, ya, daripada tahun 1993 sampai 1996. Dalam masa 3 tahun, 4 kali kerajaan dia bertukar. Australia sebagai contoh, pernah 3 kali bertukar kerajaan daripada tahun 2010 hingga 2013. Dalam masa 3 tahun, 3 kali tukar kerajaan. Jadi dalam konteks demokrasi, perkara ini sebenarnya bukan perkara baru. Dan dia berlaku. Dan dia boleh lagi berlaku. Saya dalam pertemuan tersebut, saya sebut, di antara kenapa berlaku demikian, puncanya ialah kerana kita di Malaysia, kita tak ada undang-undang anti lompat parti. Ya, ini punca utama. Ya, bila tak ada undang-undang, kalau kerajaan tu menang dengan jumlah yang sikit, jumlah undi yang nipis, katalah 2-3 undi menang, dia beresiko. Ya, dan ini berlaku. Ya, PAS pernah kehilangan kita dulu. Di Kelantan pernah ada ancaman, di Terengganu, dan kita pernah bawa pun kemukakan rang undang-undang tapi ditolak oleh mahkamah, ya, kerana dianggap menentang hak asasi manusia, bercanggah dengan Perlembagaan Persekutuan, ya. Tapi kita komitmen di antara tawaran yang disebut oleh Tan Sri Muhyiddin waktu jadi Perdana Menteri, salah satunya ialah untuk kita gubal satu undang-undang bagi menyekat lompat parti, ya, supaya bila rakyat dah pilih satu kerajaan, kerajaan tu stabil walaupun dengan satu undi. Ya, sebab kita perlu ada akta ini, kita perlu ada undang-undang ni. Kalau tidak ada undang-undang ni, dia tidak mustahil dia akan berlaku lagi. Ya. Lepas ni katakanlah ada yang tak puas hati. Ya, ni perundingan sebab kerajaan yang ada ni bukan kerajaan Barisan Nasional. Ya, dia kerajaan bersama. Dalamnya ada PAS, dalamnya ada Parti Bersatu, dalamnya ada GPS. Ya, dalamnya ada rakan-rakan daripada bebas. Bermakna kerajaan yang ada gabungan dari pelbagai parti. Ya. Sebab itu bila kita nak susun kabinet, ya, memang kita akui bahawa terpaksa ambil kira faktor-faktor ini. Ya. Soal tujuannya untuk stabilkan. Bukan soal nak beri puas hati saja, tapi untuk stabil. Ya. Sebab itu saya melihat ini hak Perdana Menteri lah, kita serah pada dia. Tapi perlunya suatu akta undang-undang untuk menyekat lompat parti dalam negara kita, dalam politik Malaysia. Kalau kita adakan akta tersebut, undang-undang tersebut, insya-Allah orang yang menang bertanding atas satu parti, dia tidak akan tinggalkan parti, dia tidak akan lompat pada parti lain. Ya, PAS kita cuba berbagai-bagai kaedah dalam parti. Ya, kita sediakan bai'ah, ya, semua calon-calon PAS berbai'ah supaya kalau menang berjanji setia atas nama Allah, wallahi wabillahi watallahi, ya, kalau saya menang saya tidak akan lompat parti lain, saya tidak akan keluar pada parti lain, ya, bersumpah, ya, kalau saya keluar juga, saya lompat juga, maka haramlah gaji saya, haramlah pendapatan saya, haramlah pencen saya. Ini bai'ah. Apa tujuannya? Tujuannya untuk menyekat kalau menang atas tiket PAS, maka jangan sekali-kali keluar. Bukan soal kita nak raih pengundi yang pilih kita kerana kita parti. Walaupun mungkin atas individu ada orang sokong kita kerana individu, kerana kita punya credibility kita, kerana kita ada hubungan dengan dia. Tapi yang jelasnya watikah tu parti keluar. Maka dia kena patuh pada parti. Dia kena ikut arahan parti. Ya? Kalau dia keluar pada parti, dia menang terkait parti, maka itu dilakukan sebagai suatu pengkhianatan kepada pengundi, kepada parti. Ya, tapi apa kita boleh buat? Kita hanya boleh bersumpah, ya, bai'ah. Tetapi kalau orang nak keluar juga, nak lompat juga, mereka boleh lompat. Ya, orang ini serah pada Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi kita perlu ada undang-undang tersebut. Ya, selagi tak ada undang-undang itu, maka kita dapati kemungkinan perkara ini akan berulang balik dan kita menyaksikan banyak negeri-negeri yang telah berlaku demikian. Ya, ini jangka panjang dan PAS telah melihat bahawa bagaimana untuk mengatasi kemeluk-kemeluk besar dalam kerajaan. Ya, kita kemukakan mekanisme bagaimana kaedah untuk pembiayaan dana politik satu-satu parti politik. Mesti dipikirkan untuk mencegah supaya jangan ada orang menggunakan, ya, kesempatan untuk membolok kekayaan, menyalahguna kuasa dan sebagainya. PAS sebagai sebuah kerajaan bersama dalam zaman Tan Sri Muhyiddin, dan kita yakin akan turut bersama dengan Ismail Sabri, kita dokong kepimpinan beliau. Dan saya bagi pihak parti telah mengeluarkan kenyataan resmi, ya, semalam, dan kita menyokong, ya, kenyataan beliau dan berdiri teguh bersama-sama beliau untuk membentuk sebuah kerajaan yang stabil, harmoni dan mampu berdepan dengan cabaran-cabaran yang sedia ada. Tuan-tuan sekalian, bagi pihak PAS yang jelas bahawa kerajaan ini ialah kerajaan yang kita namakan sebagai kerajaan yang sementara waktu, ya, sementara. Dan saya yakin semua pihak, ya, dan kita sendiri pun, ya, bersama rakan-rakan dalam kerajaan, dalam Perikatan Nasional, Muafakat Nasional, kita pun setuju bahawa kalau sekiranya situasi kembali normal, ya, dan COVID ini tidaklah jadi ancaman, ya, maka kita perlu bubarkan parlimen, kita perlu beri mandat baru pada rakyat untuk pilih kerajaan yang baru, ya, tapi situasi waktu ini tidak mengizinkan. Maka kerana itu kita berdepanlah dengan kemeluk ini, dengan sabarlah seketika. Ya, sabar seketika, ya, tahan diri, ya, untuk kita bina bersama, susun bersama supaya kita boleh melepasi situasi yang genting, yang gawat ini. Ya, tuan-tuan sekalian, insya-Allah kita harapkan selepas terbentuk kerajaan dengan pimpinan Datuk Ismail Sabri ini, dia akan kembali normal, tenang, dan kita hadapi situasi. Hobi saya kadang turun ke laut. Ya, biasa kalau kita pergi ke laut ni, tuan-tuan, kadang tengah-tengah mancing tiba-tiba ribut datang. Ya. Ya, dia sama je kaedah kita naik flight pun, ya, bila kita naik flight, ya, bila ribut datang, kapten akan beritahu, ikat tali pinggang, duduk tempat yang amat, tutupkan meja apa semua, ya. Sama juga kalau kita ke laut, kalau sekiranya ombak datang, maka kita kena ikat diri kita, kena duduk diam-diam, jangan duduk tepi, bahaya, ya, dan sebagainya. Angkat semua joran, ya, tunggu, pegang, kemas-kemas. Biasanya, ni pengalaman orang ke laut, selepas ribut tu, laut tak akan tenang setenang-tenangnya, damai sedamai-damainya. Seronok sungguh, lepas tu dia tenang sungguh laut. Lepas ribut, lepas hujan, memang laut akan tenang. Dan kita harapkan insya-Allah lepas gelombang politik yang berlaku ini, kita akan tenang. Sebagaimana ahli-ahli parti, kita bagaimana kita berdepan dengan gelombang satu masa dulu. Rakan-rakan kita keluar pada parti, meninggalkan parti. Awak lari semua, keadaan parti pun diambil alih. Ya. Sampai sebahagiannya kepimpinan di peringkat kawasan hilang. Ya. Dan pada waktu itu kita susun, ya, kita kata sabar seketika, kita susun insya-Allah. Alhamdulillah lepas tu kita stabil. Kita cukup tenang sekarang. PAS, ya, orang tahu kita antara parti yang cukup tenang, yang berdepan dengan kemelut. Kita ada satu kalam, satu suara kita. Kepatuhan, ketaatan, walak kita pada keputusan parti. Alhamdulillah, mereka bukan saja kita, bukan saja kawan kita, bahkan lawan kita juga mengakui bahawa kita solid, ya, keputusan kita bersama. Kita berjaya mewujudkan wahdatul fikri, kesatuan berfikir, insya-Allah akan bentuk kesatuan dalam beramal. Namun jangan kita lupa, musuh tidak akan diam, musuh akan berusaha. Kalau kesatuan umat ni tak boleh dipecahkan, mereka tak akan boleh mencapai kemenangan. Lalu mereka pasti akan berusaha pecahkan kesatuan ini, ya, pecahkan muafakat PAS UMNO bersama bersatu ni. Kalau tak pecah, PH tak akan boleh menang. Dan kita yakin mereka akan cuba susun jajaran barulah, ya. Ada yang cadang supaya satu kita buat dulu, lepas ni kita fikirlah kemudian, ya, selepas keluar keputusan baru kita susun. Ini macam-macam pandangan-pandangan yang kita lihat, pandangan-pandangan yang boleh menimbulkan, ya, tanda tanya di kalangan ahli. Sebab tu kita kena clear, kena jelas bahawa nak ke mana kita, ya. Hala tuju menghadapi Pilihan Raya ke-15. PAS, kita perlu bina kekuatan kita. Ya, kita perlu gerakkan kekuatan kita mulai sekarang. Jentera parti mesti bersedia pada setiap waktu. Ya, kenapa? Kerana pilihan raya dalam norma baru ni, kita perlu ubah semua kaedah-kaedah yang sebelum ni. Ya, mungkin kita kena fikir berapa alternatif. Bagaimana kalau sekiranya pilihan raya dalam situasi tak boleh ceramah terbuka, tak boleh menziarahi rumah-rumah kempen, raya undi rumah-rumah dah tak boleh lagi. Sentuhan dah tak boleh lagi, ya. Mungkin kita kena fikir memperkasakan media sosial, memperkasakan agenda yang kita ada, supaya setiap kita ni manfaatkan semua Facebook kita, Twitter kita dan sebagainya, supaya jadi ejen kepada parti untuk menyampaikan maklumat parti kepada semua orang, ya. Dan kita perlu ada cyber trooper kita untuk menjawab fitnah-fitnah yang dilakukan oleh musuh, ya. Dan kita akui bahawa, ya, ini antara kelemahan yang kita ada. InsyaAllah dari parti kita cuba berusaha untuk mengatasi, ya, tapi kita mesti bina daripada bawah, ya, jentera di pekat cawangan. Mungkin sebelum ni jentera IT tak ada di pekat cawangan. Yang kita ada ialah lujnah perangan, ya. Tapi konsep dah ubah. Sekarang kita perlu ada unit IT, ya, unit jentera yang media sosial yang ada di pekat bawahan, ya. Dan keperluan dana politik saya fikir tidak sebesar dulu dah sekarang. Ya, mungkin poster-poster tak perlu cetak dah. Semua poster, online poster belaka. Ya, dan ini pun bahana juga. Kadang-kadang badan kita kepala orang lain. Ya, kadang-kadang kepala orang lain. Dia buah kaki tangan macam-macam. Ya, ni kreativiti manusia ni ada macam-macam. Ya, sebab tu kita bimbang kala-kala benda macam ni boleh mempengaruhi sebab dia boleh tiru. Ya, orang tengok sebiji macam Facebook Tuan Ibrahim. Padahal bukan Facebook saya pun. Tapi mereka boleh buat. Demikian juga gambar-gambar watak-watak tertentu. Orang boleh buat. Ya, sebab tu zaman sekarang ni zaman fitnah, benar-benar zaman fitnah. Ya, Allah Rabbi. Ya, al-fitnatu naimatun. La'anallah man aiqazaha. Kata Nabi SAW, fitnah tu benda yang sedang tidur. Ya, dia ada, cuma dia tidur je. Ya, dia ada. Fitnah ni ada sejak bila, setiap zaman. Cuma kata Nabi, dia sedang tidur. Allah melaknat siapa yang mengejutkan fitnah. Siapa yang mula kejutkan dia, maka dia akan tersebar seluruh tempat. Maka Allah laknat, ya, orang yang mengejutkan fitnah. Tapi hari ni orang bukan takut laknat Allah. Ya. Kadang-kadang minta maaf lah, orang lebih takut pada murka. Murka takut. Ya. Kalau bawa kereta, ya, pukul 3 pagi. Ya. Sampai traffic light berhenti. Ya. Pada yang tak tidur masa tu dia dengan traffic light je. Ya. Orang lain semua tidur. Patuhnya dia. Ya. Jaga. Pasal apa? Pukul 3 pagi. Takut apa? Takut ada kamera, takut ada tu. Ya, dia takut kamera manusia. Kamera Allah dia tak takut. Ya. Ya. Jadi oleh kerana itu kita perlu, ya, memang tak boleh lari dalam situasi apa pun, ya. Nabi Muhammad SAW adalah model terbaik. Kaedah yang bawa ialah kaedah yang terbaik. Maka yang bertukar mungkin manusia. Ya, tilkal ayyamin nudawiluha bainan nas. Demikianlah hari-hari kami silih ganti di kalangan manusia. Tapi benda tu sama. Ya, benda tu sama aja. Ya. Jadi yang bertukar ialah watak-watak yang bertukar. Sebab tu Islam tegas dengan prinsip. Pertama, perkasakan akidah perjuangan. Ya, perkasakan akidah perjuangan. Bukan hanya akidah, ya, hubungan kita dengan Allah termasuk dalam perjuangan. Ya, tak boleh lari daripada medan perang. Tak boleh lari daripada perjuangan. Tak boleh tolong musuh. Tak boleh sekongkol dengan musuh untuk mengalahkan Islam. Ya, tak boleh kita keluarkan sumbangan untuk menyebabkan musuh ambil kesempatan. Maka kerana itu, akidah, memantapkan akidah perjuangan adalah perkara yang penting. Ya, di sini ada perkara yang perlu kita perhalusi. Ya, soal kepatuhan, kaedah memulai buat keputusan, ya, kaedah melaksanakan keputusan, perkara-perkara aulawiyat, ya, dalam melakukan keputusan dan tindak-tindak balas yang kita buat dalam setiap perkara serta implikasi apa yang kita susun kepada diri, kepada keluarga, kepada jamaah. Ya, maka perkara ini perlu. Ya, sebab tu jangan terpengaruh dengan apa yang orang sebar. Ya. Ya, kadang-kadang ada yang beri pandangan-pandangan yang bersifat spesifik khusus dalam perkara yang umum, tak boleh. Ya, atau perkara umum dalam perkara yang khusus juga tak boleh. Maka kaedah-kaedah ini perlu diperhalusi dalam kaedah memantapkan akidah perjuangan. Yang kedua, bagaimana untuk kita mendepani kaedah mewujudkan muafakat politik. Politik ini ada kaedah muafakat dia. Siapa yang kita boleh pakat, siapa yang tak boleh kita pakat. Apa kaedah yang kita boleh melakukan kerjasama, ya, toleransi dalam perkara yang boleh dan dalam perkara yang tak boleh. Ya, dan soal menyusun strategi dan pendekatan. Tidak semua benda yang perlu kita beritahu orang ramai. Ya, ada perkara yang kita boleh cerita hanya pimpinan saja tahu. Ya, kalau diberitahu pada umum akan jadi fitnah. Ya, sebab kedudukan ilmunya mungkin dia tak tahu, jadi fitnah. Ya, macam kita ceramah lah, kalau kita ambil satu bab, ya, nak jadi fitnah ni mudah je. Ya, seorang ustaz buat kuliah, ya, dia sebut bila kita sat dalam hutan, mudarat sampai nyawa terancam, boleh bawa mati. Maka boleh makan babi. Dia pun ambil ujung je. Ustaz tu kata boleh makan babi. Jadi fitnah. Ya, sikit je. Media sosial ni ruang fitnahnya sangat lebar, sangat luas. Maka kerana itu kita harus bertanggungjawab, ya. Sebab tu PAS bila kita pimpin pendekatan politik matang sejahtera, ya, dengan kaedah-kaedah dia, insya-Allah kita akan perhalusi kaedah ni supaya ahli kita faham. Ya, di mana kita letakkan kebenaran tu sebagai asas, bukan sentimen. Media sosial membina sentimen, lalu manusia mengundi mengikut sentimen dia. Ya, nah, sentimen ni dia boleh bentuk dalam 2-3 hari dekat nak undi, dia bakar semangat, akhirnya kita undi, lepas tu menyesal. Ya, sekarang apa yang berlaku di Libya, saya, ya, lihat kawan-kawan kita yang pernah belajar di sana, pernah duduk di sana, mereka menyaksikan zaman Muammar Gaddafi. Ya, dengan semua benda percuma, belajar percuma, hospital percuma, nak kahwin dapat duit lagi, berbagai-bagai kelebihan, ya, kerajaan bagi macam-macam pada rakyat dia, tetapi yang tak puas hati tak akan ada, ya, akhir bangkit menentang, bunuh beliau dan dia meninggal. Dan kita tengok apa yang berlaku sekarang di Libya, ya, semua yang mereka peroleh zaman itu hilang semua, ya. Maka kerana itu kita kena tengok, ya, dalam perkara ini, ya, bukan semua benda yang kita halu habis pecah kepala fikir. Saya balik jumpa seorang hamba Allah cerita sikit lah. Jumpa hamba Allah duk pening kepala, dia kata, "Ustaz, saya ni Allah, siapa nak jadi Perdana Menteri masa tu tengah kecoh-kecoh ni? Ya, siapa jadi Perdana Menteri ni? Saya makan pun tak lalu, tidur pun tak ada tengok. Ya, duk mikir, nak tidur malam pun duk mikir siapa jadi Perdana Menteri." Saya kata, "Pak cik, sabar pak cik. Saya dah tengok senarai nama tu, nama pak cik tak ada, tak usah lah." Kadang-kadang kita duk fikir benda yang bukan kerja kita. Ya, duk fikir bukan tanggungjawab kita. Kita fikir kerja kita, kita tak fikir. Kita fikir kerja orang lain. Ya. Kadang-kadang kita fikir, oh, musuh tu kata, memang kerja musuh. Ya? Jangan duka cita apa yang musuh buat. Kita kena duka cita kenapa kita tak buat. Ya? Jadi jangan duka cita. Musuh memang kerja dia lah. Ya? Kadang-kadang kita fikir benda orang lain. Duk fikir masalah yang bukan masalah pun. Ini ustaz betul ke senarannya keluar Perdana Menterinya, orang ni Perdana Menteri? Nah, itu bukan kerja pakcik. Ya? Ya? Jadi kalau kita duduk tidur tak boleh tidur pun, pandangan kita pun walaupun kita boleh salur lah. Dan insyaAllah kita sebagai pimpinan, kita dengar pandangan-pandangan, kita bukan tak dengar. Dan kita ada terkuasa. Ya, yakinlah Tuan Guru Presiden ni, ya, kita dalam memimpin perbincangan, perundingan, ya, mereka duduk bincang satu persatu. Ya, oleh kerana itu kita harus raikan, ya, dan kita harus akui bagaimana perlunya muafakat, ya, politik ini dapat diurus dengan cara yang baik. Jadi selamping itu, kita lain pada akidah perjuangan yang perlu kita mantapkan, strategi yang betul dan berkesan. Dan yang ketiga yang akhir saya ingin sebut, apapun dalam situasi mana sekalipun, kita tidak boleh sama sekali menjauhkan diri daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Apa yang sedang Allah atur, mungkin kita dapat baca, jangka. Sebahagian lagi kita tak tahu sebenarnya apa yang sedang Allah atur kepada kita. Kita tak tahu, ya, apa yang sedang Allah susun pada kita, ya. Siapa sangka, ya, kita duduk dalam kerajaan, saya tak nak fikir pun. Ya. Apatah lagi nak diamanahkan dengan jawatan menteri, tak pernah fikir pun. Tapi kita tahu bahawa Allah sedang mengatur sesuatu, dan kita doa supaya Allah atur yang terbaik untuk PAS, ya, untuk masa depan negara kita. Dan kita insya-Allah kita beri sumbangan dalam ruang yang kita dipertanggungjawabkan. Alhamdulillah. Ya, walaupun kita, ya, kali pertama berada dalam kerajaan, ternyata bahawa kita buat. Saya ucap terima kasih banyaklah pada petugas kita, Jabatan Amalnya, dengan NGO kita, dengan semua agensi, lujunah-lujunah kita, dewan-dewan kita buat kerja siang malam, pagi petang. Kita ni lahir daripada orang susah, senang kita urus. Ya, yang payah kita beranak-beranak terus jadi orang senang. Payah daripada yang susah. Kita biasa susah tak apa. Bila kita biasa susah ni, kita Tuhan bagi nikmat sikit pun kita rasa besar. Ya. Saya pengalaman, ialah kebetulan jadi ahli parlimen waktu kita di Pemangkang. Tak ada peruntuk apa, kita urus. Dengan dana kita, dengan kewangan kita, kita urus lah insyaAllah. Tiba-tiba jadi kerajaan, kita dapat peruntukan. Kita Masya Allah, kita rasa besar walaupun bagi orang lain sikit, ya. Tapi oleh kerana kita biasa susah. Bila kita biasa susah ni, ya, kita akan urus dengan cara kita susah. Ya, jaga hubungan dengan Allah Ta'ala. Semain jemaah jangan tinggal. Saya nak pesan pada pimpinan, semain jemaah jangan tinggal. Ya. Kita ni bukan ada kekuatan, ya, kita kena gantung dengan Allah Ta'ala. Yadullah ma'al jamaah. Jaga sembahyang jamaah jangan tinggal. Sembahyang tahajud, sembahyang sunat duha, ya, qabliyah ba'diyah fardu. Ni antara amalan yang kita wajibkan diri kita, ya. Walaupun benda tu hukum sunat, tapi pimpinan kena wajibkan diri kita, ya. Quran jangan tinggal, setiap hari kena baca Quran. Setiap hari kena sedekah, jangan sedekah. Walaupun sikit kena sedekah. Setiap hari kena sedekah, setiap hari kena baca Quran. Setiap hari jangan tinggal sembahyang sunat nawafil, ya. Dan amal-amalan peribadi masing-masing lah, ya. Dan saya salut kepada sahabat-sahabat yang turut istiqamah, ya, yang tak pernah tinggal tahajud, yang tak pernah tinggal sembahyang sunat duha, ya, sembahyang sunat-sunat yang lain, tak pernah tinggal sedekah. Ini alhamdulillah. Ini kita dalam jamaah ni bukan kekuatan kita bergantung pada orang lain. Kita kena ingat. Saya sekali sebut contoh macam kita kena jadi besi berani. Besi berani ni dia boleh tarik besi lain kat dia tau. Jangan jadi besi penakut. Besi lain lari pada dia, ya. Kita ni, kata Nabi, kalau kita ada kekuatan, maka kita akan menarik orang lain kepada kita. Tapi kalau kita lemah, kita akan ikut orang lain, ya. Maka kekuatan kita, kekuatan dengan Allah Subhanahu Wa Taala, ya. Kekuatan hubungan kata Allah. Kita ada manusia, ada salah silap, ya. Semua manusia tak sunyi. Insan la yakhlu anil khata'i wa nisyan. Manusia tak sunyi pada salah silap. Kita istighfar, kita minta ampun pada Allah Ta'ala, kita bertobat pada Allah Subhanahu Wa Ta'ala setiap waktu. Setiap orang ada zamannya, dan insyaAllah zaman-zaman kita, kita buatlah apa yang terbaik, ya. Dan sebagaimana yang saya disebut oleh pimpinan, kita mata rantai dalam perjuangan ini, kita buat terbaik zaman kita, insya-Allah lepas ni mungkin orang lain akan sambung. Setelah kita tak ada, tapi yang penting kita kena melahirkan kader-kader kita, petugas-petugas parti kita, ya, kepada pemuda-pemuda, ya, ready, bersedia, ya, untuk menjadi pimpinan pada masa depan, ya, jaga hubungan, bina akhlak, bina kemampuan, ya, kepada dewan-dewan semua, insya-Allah, ya, Kelantan, ya, saya yakin dengan kekuatan dorongan ahli kita yang semakin ramai, kita tarik, ya, mendekati masyarakat, ya, dengan rakan kita daripada UMNO, kita jumpa, ya, rakan-rakan kita jumpa, ya, dan kita selesaikan apa saja melalui perbincangan dan perundingan, ya, sepatah kata Almarhum Tuan Aziz, ya, yang ada jangan kedekut, tapi yang minta jangan tamak, ya, kaedah perundingan, ya, kita yang ada jangan kedekut, tapi yang minta juga jangan tamak. Ya, bila kita jadi pemimpin, jangan kita fikir kita je berjalan depan. Sekali-sekala kita kena tengok ke belakang, ya. Jangan lambat sangat, nanti orang belakang sepak kaki. Jangan laju sangat, nanti putus gerabak kereta api. Ya, mudah-mudahan, ya, semua dapat manfaat dalam perbincangan kita, ya. Terima kasih banyak pada staf kepimpinan, ya, Kajian Negeri, ya, kerana beri ruang pada masa ini untuk sama-sama kita adakan ceramah secara maya, ya, pada malam yang mulia ini. Siru ala barakatillah. Aqul qawli hadza astaghfirullahazim li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Takbir, takbir, takbir. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Majlis merakamkan ucapan jutaan terima kasih kepada Yang Berhormat Datuk Seri Ustaz Tuan Ibrahim Tuan Man, Timbalan Presiden Parti Islam Se-Malaysia PAS yang kita kasihi. Alhamdulillah, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, dalam ceramah yang telah disampaikan tadi cukup bermakna buat kita. Yang kalau boleh kita simpulkan beberapa perkara yang telah disebutkan oleh Yang Berhormat Datuk Seri Ustaz Tuan Ibrahim Tuan Man tadi, Timbalan Presiden PAS kita. Antaranya yang pertama, kalau hamba boleh kongsi pada malam ini, ialah beliau menekankan, Yang Berhormat menekankan supaya kita perkasakan akidah perjuangan kita. Bila akidah perjuangan kita kemah molek, kejap molek, insya-Allah marilah gelombang sebesar mana sekalipun, insya-Allah suasana komitmen kita, istiqamah kita tidak akan mudah luntur dan tidak akan mudah tumbang dengan gelombang-gelombang yang mari. Kejap molek akidah perjuangan, insya-Allah kita mampu bina keutuhan parti kita, Parti Islam Se-Malaysia PAS. Yang kedua, kaedah dan strategi kena betul. Khususnya kita berdepan dalam suasana norma baru ni. Datuk Timbalan Presiden tadi sebut, mungkin kita berhadapan dengan PRU yang ke-15 ini dalam suasana dari sudut costingnya mungkin kurang-kurang berbanding dengan sebelum daripada ini. Kenapa? Kerana Datuk sebut tadi mungkin dari sudut poster-poster kita tak ada mana, tidak adalah mana dah. Tidak kata menepek, beratus, poskala, mungkin banyak dari sudut poster maya. Mungkinlah. Kalau dalam suasana yang ada pada hari ini, norma baru ini, kempen rumah-rumah, ceramah umum yang kita buat tak boleh, maka tidak mustahil kita akan berdepan dengan PRU yang ke-15 dalam suasana yang kita norma baru juga, dalam keadaan kita masih lagi suasana wabak ini. Dan yang ketiga, antara benda yang paling besar ialah kita jangan jauhkan diri kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Perapak semua kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Kerja buat kita, tindak tanduk kita, tingkah laku kita, penulisan kita, berkecek berkira kita, jangan jauhkan diri kita daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab pesanan hamba tadi, hamba rasa berjijuk bila Datuk Timbalan Presiden kita sebut, kita pimpinan, kita pimpinan lah, walaupun pimpinan Perikat Cawangan baik, sama adalah pimpinan atas, siapalah ke bawah. Walaupun tak ada jawatan di Perikat Cawangan, kita pimpinan dalam rumah tangga kita. Jangan tinggal semaya jemaah, jangan tinggal sunat qabliyah ba'diyah, jangan tinggal semaya duha, jangan tinggal baca Quran walaupun sepipi sehari. Allah tetap semua. Inilah kekuatan yang dibina oleh pimpinan kita sejak dulu daripada sampailah sekarang, iaitu bila akidah perjuangan kita kejap molek, kita berpegang teguh dengan kebergantungan tinggi kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala, maka yakinlah tuan-tuan sidang penonton yang saya kasih sekalian, Marilah gelombang sebesar, sekuat mana sekalipun, sehebat mana sekalipun, insya Allah ahli PAS di semua peringkat tidak akan goyah dengan ujian gelombang yang datang bertali arus ini, insya Allah. Mudah-mudahan dengan kekuatan akidah perjuangan yang kita bina, kita mampu meletakkan diri kita dalam keadaan kebergantungan tinggi kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita boleh bina kekuatan ini luar dalam rohani dan jasman, insya-Allah. Mudah-mudahan hamba mengajak dia dan kita semua dalam suasana perkembangan semasa politik yang ada pada hari ini, kita berdoa kepada Allah. Hamba ingat lagi dalam ceramah siri yang keempat baru ni, masa Datuk Panglima Perang kita ceramah baru-baru ini, masa tu kita ada dah desah-desus suasana kerajaan kita baru ni. Alhamdulillah, kita minta kita supaya berdoa, minta ramai-ramai yang dengar ceramah pada malam tu berdoa supaya Allah Subhanahu Wa Taala pelihara keutuhan kerajaan Perikatan Nasional kita. Alhamdulillah, mungkinlah lama-lama pok kita tu yang berkat siapa-siapa doa, mudah-mudahan tu yang terima. Alhamdulillah, kita hari ini mampu pertahankan keutuhan kerajaan yang kita bina yang bersama dalam konteks Perikatan Nasional ini, insya-Allah. Tuan-tuan, mudah-mudahan kebersamaan kita dalam kerajaan Perikatan Nasional ini kita mampu tunjukkan yang terbaik demi rakyat. Tunjukkan kebersamaan demi rakyat, insya-Allah. Rakyat akan bersama kita. Rakyat akan tunjukkan kebersamaan mereka dengan kita, insya-Allah. Dalam pilihan raya umum yang ke-15 kita mampu bina kekuatan, insya-Allah kita dapat perteguhkan kerajaan yang ada pada hari ini, insya-Allah. Akhir sekali yang mau nak sebut, yang disebut oleh Datuk Timbalan Presiden tadi, kita pada hari ini dalam suasana norma baru ini, jangan lupa kita perkemaskan dan perkasakan media sosial yang kita ada. Apa-apa media sosial yang kita ada untuk kita hadapi suasana norma baru pada hari ini. Khususnya dalam kita berhadapan dengan pilihan raya umum yang ke-15, penggunaan dalam pemerkasaan media sosial ataupun media sosial ini amat penting untuk kita perkasakan demi kelestarian maklumat di masa hadapan, insya-Allah. Jadi sebagai akhirnya pada malam ini, kita ingatkan kepada segenap penonton sekalian, mana-mana yang tidak mendaftar sebagai pemilih, khususnya kepada anak-anak kita, jiran tetangga kita, masyarakat di keliling kelalang rumah kita, pastikan gerakkan mereka, sedarkan mereka, tunjukkan rasa kebersamaan kita dengan mereka. Ayuh teman-teman, kita jadikan agenda daftar pemilih ini sebagai agenda kita untuk memastikan setiap orang yang cukup syaratnya berjaya dan dapat dijadikan pemilih dalam pilihan raya umum yang ke-15. InsyaAllah, mudah-mudahan kita dapat kongsikan ilmu yang bermanfaat yang kita terima dalam ceramah Maya Isu Semasa pada malam ini untuk kita sama-sama hadam, dan insya-Allah kita dapat jadikan modal untuk kita sebar luaskan maklumat ini kepada semua yang tidak berkesempatan mendengar ceramah maya kita pada malam. InsyaAllah, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, saya merakamkan ucapan jutaan terima kasih kepada Yang Berhormat Datuk Seri Ustaz Tuan Ibrahim Tuan Man, Timbalan Presiden Parti Islam Se-Malaysia PAS yang kita kasihi, dan Yang Berhormat Datuk Hajah Siti Zailah Mohd Yusoff, yang bermaklah kita di atas kebersamaan dan pengisian yang cukup bermakna dalam ceramah maya isu semasa kita pada malam ini. InsyaAllah, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kita akan bertemu kembali dalam siri ceramah yang akan datang. InsyaAllah kita akan sebar luaskan maklumat ini dan info ini, mudah-mudahan ianya sampai ke segenap pintu rumah kita, ke telinga kita, ke setiap individu maklumat yang kita sama-sama kongsikan pada malam. InsyaAllah, marilah sama-sama kita tangguh ceramah maya isu semasa kita pada malam dengan tasbih kafarah dan surat al-Asr. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Takbir! dengan teguh muafakat, bangkit bertahan dengan menjulang syariat, agar Islam kekal berdaulat. Negeri ini negeri beragama, serambi Mekah negeri ternama, negeri makmur lagi berkebajikan, ulama pemimpin melimpah keberkatan. Negeri ini tadahan wahyu, ulama umarah takwa berilmu, membina keharmonian kaum sejahteranya bersama Islam. Kelantan membangun bersama Islam, Quran dan Sunnah menjadi pedoman. Dia pasulia konteras pentadbiran, setia sepakat kita pertahankan. Bangkit bertahan dengan seluruh kudrat, bangkit bertahan dengan doa munajat, bangkit bertahan dengan teguh muafakat, bangkit bertahan dengan menjulang syariat, agar Islam kekal berdaulat. Anak diri kita berdikari, dikhianati kita terus berbakti. Mari semua sepenuh hati bangkit bertahan negeri ini. Yang lemah kita kuatkan, yang kurang kita lengkapkan, yang benar kita tegakkan. Ayo kita bangkit bertahan, pertahankan kepimpinan ulama, keyakinan akan kekal terpasak. Pertahankan kestabilan negeri, semangat berkobar nilai terpuji. Berdiri musuh di segenap penjuru, mari kita bentengkan kubu. Kita bangkit tidak terburu-buru, kepada Allah terikat kalbu. Bangkit bertahan dengan seluruh kudrat, bangkit bertahan dengan doa munajat, bangkit bertahan dengan teguh muafakat, bangkit bertahan dengan menjulang syariat, bangkit bertahan dengan seluruh kudrat, bangkit bertahan dengan doa munajat, bangkit bertahan dengan teguh muafakat, bangkit bertahan dengan menjulang syariat, agar Islam kekal berdaulat. Islam Syiah Berjuang melangkah berpasti ikrar, lafaz syahadat larahnya pasti, bersatu hati, redha Allah cita tertinggi, langkah yang diadu tidak tangkas dan perkasa, lafaz yang dituju benar berhebat dan berpadat. Kewajiban kalah dan menang, adat berjuang, kejayaan terindah meraih marbatillah. Iman tunjang kekuatan Islam syiar kebanggaan, ukhuwah tali kesatuan, berjuang penuh keyakinan, istiqomah jati diri, teruskan salam Nabi mulia, hidup dan mati, berjuang takkan berhenti.